Jalan lah <laughs> bro Okay, ha, tu Wan nak mula dah tu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Diucapkan uh, kepada pelajar-pelajar pelajar-pelajar uh, Kolej Matrikulasi Pulau Pinang uh, jurusan uh, Sains Komputer. Baik, pada malam ini uh, kita bertuah kerana uh, dipilih untuk menghadiri bengkel pecutan teknik menjawab subjek sains komputer SC015 semester 1 sesi 2021-2022 anjuran PKA KMPP dan Unit Sains Komputer. Baik saya mengucapkan banyak banyak terima kasih dan aa, <coughs> kerana kehadiran aa, pelajar pelajar untuk menghadiri bengkel tersebut. Baik aa, bagi memberkati aa, bengkel pada malam ini, marilah kita sama-sama membaca umur kitab dan kita mengaminkan doa. اقرا okay, الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا للعالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتى علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقلة من لساني يقطع قولي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد, والحمد لله رب العالمين Baik alhamdulillah uh, syukur kita sekali lagi kepada hadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana diberi peluang untuk menghadiri bengkel pecutan teknik menjawab uh, subjek sains komputer pada tahun ini. Baik uh, tanpa membuang masa lagi saya ingin memperkenalkan ahli panel kita yang pertama yang mana kita malam ini uh, ada dua slot. Okey slot yang pertama <coughs> yang akan dipanelkan uh, oleh ahli panel yang pertama Encik Saiful Anwar bin Kamaluddin uh, Slot pertama berlangsung daripada pukul 8 hingga pukul 9 malam ini uh, Topik yang akan dibincangkan, yang akan dibahaskan pada malam ini iaitu Logic Gate dan juga Logic circuit. Baik yang keduanya, uh, ahli panel yang kedua iaitu slot yang kedua pada pukul 9 hingga 10 malam Uh, yang akan dikendalikan oleh Puan Adawiyah binti Adenan dengan tajuk uh, 2.0 Internet Technologies uh, Computer Ethics and Security Baik <coughs> Baik program ini uh, uh, pada malam ini kita akan diperdengarkan akan di uh, taklimat dan juga teknik-teknik menjawab dengan betul untuk soalan-soalan kemungkinan spektis yang akan di ditanyakan untuk PSPM tahun ni. Okey, uh, semasa uh, semasa uh, penceramah pertama, ahli panel pertama membahaskan, beliau akan mengemukakan soalan-soalan uh, yang akan diselitkan semasa ceramah berlangsung. Jadi diminta para pelajar untuk alert benda ni sebab soalan yang akan dikemukakan akan diberi hadiah kepada pelajar-pelajar yang bertuah. Baik. Okey, uh, semasa slot yang kedua, manakala slot yang kedua uh, Selepas sahaja ahli panel uh, memberi talk beliau uh, Kita akan uh, menjawab kuis okay, untuk soalan kuis pada malam ini Dan uh, begitu juga kita akan memberi hadiah yang begitu lumayan sekali Dan last sekali uh, iaitu cabutan bertuah kepada pelajar-pelajar Okey, kita akan pilih lima pemenang lima pemenang pada malam ini yang yang setia uh, yang setia daripada mula sampai ke akhir jadi kita akan bagi hadiah uh, insyaallah jadi diharapkan pelajar-pelajar uh, grab hadiah ini dan juga ilmu yang akan disampaikan oleh ahli panel-panel ahli panel pada malam ini. Baik okey. Seterusnya okey selepas ahli panel yang pertama Encik Saiful Anwar uh, akan memberi talk beliau jadi borang kehadiran akan dipaparkan dan diminta pada para pelajar untuk mengisi borang tersebut sebagai bukti kehadiran. Uh, uh, pelajar yang akan uh, dapat hadiah uh, cabutan bertuah ialah pelajar yang stay daripada awal hingga ke akhir. Jadi sekiranya saya uh, buat cabutan bertuah sebentar lagi, uh, di akhir nanti pelajar-pelajar uh, tersebut tidak ada jadi beliau tidak akan dapat hadiah sebut. Okey tanpa membuang masa lagi saya uh, menjemput untuk slot yang pertama iaitu uh, tajuk uh, logic gate dan logic circuit uh, iaitu Encik Saiful Anwar bin Kamaluddin untuk uh, menyampaikan talk beliau. Okey. Dipersilakan. Terima kasih uh, Tuan moderator Ustaz Wan Zarimi Uh, so yang dihormati barisan panel, Pak Adawiyah So sebenarnya barisan pensyarah yang berada di belakang Bahagian teknikal, ramai lagi kat belakang ni uh, So sebenarnya rakan-rakan pensyarah yang juga mengikuti kita punya uh, slot bengkel malam ni uh, Dan juga uh, yang paling istimewa untuk semua pelajar lah So tanya sekali lagi kepada semua pelajar Yang sedang mengikuti kita punya bengkel secara live ni Alhamdulillah Uh, kalau tengok ni memang banyak lah. Eh? Kita ada lebih kurang seribu. Betul, seribu. Eh, seribu yang tengah. Eh, sorry. Bukan seribu. Sorry. Tiga ratus yang tengah tengok live kita sekarang ni. Seribu banyak sangat. Sudah so, kita hmm. pun tak sampai seribu. Uh, so, tahniah lah. Uh, Sambil-sambil tu yang tengah live ni boleh juga uh, mesej dekat kawan-kawan yang lain. Uh, boleh bagi tahu pun untuk ikut ikuti jugalah sesi kita ni sebab insyaallah banyak yang kita nak kongsikan eh uh, dalam kita punya slot a uh, kejutan kita malam ni dan juga malam minggu yang kedua Isnin depan okey a uh, sekali lagi terima kasih Ustaz Wan jadi saya teruskan eh baik uh, untuk slot yang pertama ni saya akan uh, banyak sentuh untuk topik 1.0 sistem konsep dan juga satu poin empat. Okey. Satu poin kosong dan satu poin empat. Satu poin dua, satu poin tiga saya tak sentuh secara detail tapi sebenarnya akan masuk exam juga. Uh, bukan kita tak masuk eh. Masuk juga dalam exam. Cumanya untuk topik satu poin dua dan satu poin tiga ni jadi lebih kepada pengiraan. So once bila awak faham cara nak buat pengiraan nak kira apa nama binary number kemudian nak kira apa lagi aa uh, Nombor representation tu kan. Ha, segala ASCII, FCD apa semua tu. So taklah masalah sangat. Dari sini nak jawab soalan. Eh? Ha, kita nak fokus pada 1.1, 1.0, uh, 1.4. Sebab ini dia banyak konsep dan yang kita kena faham. Okay. But. Uh, to, untuk slot saya ni. Saya akan. Uh, so awak. Uh, saya akan bagi soalan-soalan. So nanti dalam tengah. Uh, dalam sesi saya. Saya akan bagi soalan-soalan lah. So. Uh, awak. Uh, yang tengah mengikuti ni boleh respon pada soalan saya dengan cara dia awak jawab dekat komen tu. Uh, tapi nanti bila saya dah on soalan dia, awak jawab lah. Eh, awak jawab soalan. Uh, sebab nama ni kalau tengok mungkin tak kenal. So awak kena tulis metrik number awak. Dan jawab soalan. Saya akan pilih yang jawab yang paling tepat dan tepat. Yang cepat dan tepat. Okey. Dan dia akan dapat hadiah lah. Hadiah kita lumayan. Hadiah kita ni uh, hadiah bernilai ataupun boleh tak kita bagi wang tunai ha, Tengoklah nanti hadiah macam mana tapi hadiah okay, dia bernilai lebih. Borang ha, kehadiran ha. boleh jadi isteri ha. Okay baik so borang kehadiran dah ada eh Ya betul Okay so barang, uh, boleh tengok borang kehadiran eh kat ke komen tu Okay, okay. okay. Boleh on Okay. So, uh, kat mana saya tadi? Uh, soalan. Okay. So, apa awak, apa nama ni respon, jawab soalan saya dekat komen. Uh, hadiah pemenang yang saya pilih nanti. Dia uh, akan dapat hadiah uh, lumayan bernilai seribu sen. Okay. <laughs> Ah ha, seribu sen. Banyak tu. Seribu sen. Kalau tukar ke rupiah lagi banyak ribu. Puluh ribu. Okay. Ha, ni betul ni eh. Ada hadiah. So nanti awak respon lah. Eh, participate dalam kita punya ni nanti. Baik. Uh, so sebelum kita pergi pada konten 1.0, 1.4, saya nak sentuh sikit dulu tentang uh, kita kata tips ya. Eh. Tips dan ni untuk soalan objektif. Okay. Seperti mana yang awak tahu, kemungkinan besar kita punya exam kali ni adalah dalam bentuk objektif. Okey. So dalam bentuk objektif maksudnya uh, ni lah multiple choice question lah. So bukan lagi soalan subjektif macam kita jawab soalan tutorial tu ataupun macam mungkin awak dah pernah tengok bentuk soalan yang sebelum ni. Uh, so bukan lagi macam tu lah. Dia soalan uh, pilihan ABC. Baik. So bila soalan ABC ni ada yang kata senang, ada yang kata apa nama ni ada yang kata susah. Eh? tu bergantung lah. Yang penting kalau kita awak bersedia, awak study elok-elok, faham semua kita punya content, objektif ke, objektif tak ada masalah. Eh? Okay. Ha, ah, tu dah diberi link tu. So uh, awak point. ni lah, Eh? Puan boleh pin-pin uh, link tu. Sekejap saya uh, ni. Saya kena keluar dekat ni dulu baru saya boleh pin sekejap eh. Okey, Okay. Tak apa. Sekejap lagi saya apa nama ni saya post balik uh, kehadiran ya. eh. Sebab komen uh, awak duk tulis apa nama-nama banyak tu terlepas dah komen pin saya nak pin. Sekejap eh. <laughs> Okay. Baik, so saya dah pin kan Apa nama ni, link untuk kehadiran eh. Okey, awak boleh isi macam-macam tu Baik, so kita teruskan eh. So multiple choice question, test taking tip And strategy, so ni saya dah Senaraikan beberapa uh, Kita kata macam panduan lah eh. Kita boleh ni lah untuk soalan objektif So ni antara dia punya Kita kata Cara-cara dia Baik So yang pertama read the entire question. Okay. So read multi choice question in its entirety before glancing over the answer option. Student often think they know what question is asking before reading it and jump straight to the most logical entirety answer. Before glancing over the answer option. Student often think they know. Okay. So penting untuk baca soalan dulu. Baca soalan betul-betul. Jangan baca soalan rasa macam tahu terus tengok jawapan. Tak baca lagi lah soalan yang lebih lebihan dia. Itu bahaya tu. Okay. So baca soalan betul-betul. Kemudian fahamkan soalan baru tengok pilihan jawapan dia. Dan baca juga setiap pilihan jawapan. Jangan terus tengok yang mana betul sahaja. Kadang-kadang soal objektif ni dia kadang-kadang dia mengelurukan. Dia ada hampir-hampir betul kan. Itu ha, yang yang masalah dengan objektif ni. Kalau subjektif tak apa. Memang kita jawab betul salah satu jawapan kita aja. Okey. Okey, tu yang pertama. Read baca soalan betul-betul. Yang kedua, answer in your mind first. So kita jawab dulu. Maksudnya kita congok-congok dulu jawapan dia. Sama-sama baca kita punya soalan tu. Sama-sama tu juga kita congok jawapan. Okay. So secara tak langsung kita boleh elak daripada kita pilih jawapan yang salah lah. Alright, after reading question, answer in your mind before reviewing the answer option This will help prevent from uh, talking yourself out the correct answer Okay Yang ketiga, eliminate wrong answer ha, Kedah ni saya juga selalu buat macam ni lah eh? Maksud dia, bila selepas kita dah baca soalan, baca pilihan jawapan Kita kena pasti mana jawapan yang salah Mungkin ha, awak tak sure apa jawapan betul kan Cari jawapan salah dulu Jawapan yang salah tu kita buang siap-siap. Okay. So kita dah come out dengan pilihan yang, yang sikit lah daripada empat option tu. Selepas kita dah, dah dah buang yang mana yang salah mungkin tinggal dua sahaja yang hampir-hampir. So fikir antara dua tu je lah. Okay. okay. Kemudian use process of elimination. Sama jugalah. So cross out all the answer you know are incorrect. Then focus on the remaining answer. Not only does this strategy save time, greatly increase your likelihood of selecting correct answer. Of course, bila kita dah, uh, kita kata dah markdown lah yang mana yang bukan pilihan, yang jaw bukan jawapan, tinggal pilihan yang tak banyak lah. Kan, nah, percentage untuk betul tu lebih tinggi lah. Okay. Kemudian yang kelima. Select best answer. Baik, Macam yang saya cakap tadi, uh, bila soalan objektif ni, kadang-kadang dia punya pilihan jawapan tu hampir-hampir. Ha, bunyi macam betul Kan? Yang ni pun bunyi macam betul juga. Ha. so, make sure awak tengok yang mana yang paling betul. Ha, so, kena, sebab tu saya kata bila soal objektif ni, kadang-kadang dia susah sebab bila kita tak faham konsep dia, kita tak tahu apa yang paling tepat dengan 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 jawapan yang dia nak. Ya? Okay? So, often many answer will seem correct but there is typically the best answer to each question. Okay. Yang keenam, Read every answer option. Uh, baca setiap pilihan jawapan. Okay? Uh, make sure uh, bila kita nak pilih mana jawapan salah tu baca pilihan jawapan betul-betul. Okay. There is really a best answer to every multiple choice question. Ah uh, tu macam soalan yang contoh macam soalan yang dua pilihan satu dan dua, satu dua dan tiga macam tu. Contoh saya akan bagi lagi. Alright. Yang ketujuh, answer the question you know first. Baik. Bilangan soalan saya pun tak sure berapa banyak. Tapi jangan stuck terlampau lama dekat mana-mana soalan yang awak tak tak tahu jawapan. Okay, skip. Pergi jawab soalan lain dulu. Sebab kalau awak peruntuk masa yang lama untuk satu soalan, sekali lagi takut awak tak sempat lah. Okay. So, ha, tapi jangan lupa tanda lah soalan mana yang awak tinggal tu, tandakan dulu. Kemudian pergi soalan yang yang belakang. Ini patah balik ke depan. Alright. So once bila awak uh, kalau awak start dekat mana-mana soalan, nanti awak punya apa nama motivasi pun akan drop sebab duk fikir-fikir tak dapat sampai 10 minit tak boleh jawab soalan tu, awak pun akan mula rasa down. So skip ke soalan depan dulu. Bila banyak soalan yang awak boleh jawab selepas tu, nanti awak akan motivate balik untuk jawab soalan yang mana yang awak tinggal tu. Okay. Baik, ha, ni ada yang tanya soalan objektif ke subjektif uh, Kita punya PSPM ni sekarang ni uh, Nak menuju ke arah objektif So kita nak prepare ke arah objektif eh? Kalau soalan subjektif tak ada masalah Sebab kita dok jawab quiz, kita dok jawab apa nama ni UPS, kita jawab soalan tutorial Itu uh, bentuk subjektif lah tu So katakanlah soalan tu dia keluar subjektif juga. Tak ada masalah saya rasa sebab kita memang duduk biasa dengan soalan subjektif dah eh? ha, Soalan macam itulah, identify, list, discuss dan sebagainya Okey uh, Objektif ni yang kita first time uh, Kami di uh, pencarah pun first time ni nak, nak, nak tengok soalan objektif macam mana So tak tahu juga nak kata, kat, nak habak dekat awak soalan tu macam ni Berapa soalan nak keluar untuk topik satu Kau tak tahu lagi Okey So sama-samalah kita bersedia Baik, so sekarang ni kita nak fokus soalan subjektif uh, lah Boleh eh Okay, saya teruskan dulu. Nanti kalau ni soalan tanya saya tanya balik eh. Kalau saya buka nanti saya kata, tak sempat habis nanti. Alright. So, okay. Yang ke-8. If we don't know the answer, make an educated guess. Baik. Sa Salah satu kelebihan OMR ni, uh, objektif ni, kita jawapan tu memang ada kat situ. Kita pilih je ya, jawapan dia. So, katakanlah awak memang tak tahu so apa jawapan dia. Uh, jangan tinggalkan kosong. Uh, hentam lah. Bubuh je lah jawapan apa pun. Tapi pikir lah juga kan. Sebab tu kita dah buat elimination tadi. Kalau kita dah tahu dah dua jawapan salah. So jawab antara dua yang lagi. Itulah yang betul tu. Yang kita rasa betul tu. Okay. Alright. so jangan tinggal kosong ya. Eh. Jawab. Kemudian yang ke sembilan. Okay. Underline the key part of the question which contain the key to the answer. Saya selalu habat kat student saya. Baca soalan. Baca statement. Baca situasi betul-betul. Kemudian kenal pasti keyword ataupun clue dalam statement ataupun dalam soalan tu clue ni boleh jadi macam-macam kadang-kadang dia bagi dalam bentuk uh, kata kerja action ataupun dia bagi dalam bentuk uh, apa nama ni ciri-ciri benda tu ke contoh dia tanya apa nama ni dia nak cerita pasal advantage of internet so dalam statement tu dia akan sebut so internet mungkin uh, uh, kita kata allow sharing bla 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 so itulah keyword dia boleh faham eh okey tengok keyword dalam soalan dalam ataupun dalam ni uh, underline lah I highlight and last one double check your answer. So selepas dah jawab ada masa double check balik. Okay baik. So inilah uh, antara 10 tips tadi tu yang saya nak kongsi dengan awaklah. Tak apa nanti saya akan share balik uh, apa nama ni PowerPoint ni saya akan bagi kemudian untuk awak semua. Baik. Sekarang ni uh, soalan pertama bernilai 1000 sen. Okay. So dengan pantas saya nak awak tulis nombor metrik awak dan jawab. Bagi salah satu tips yang saya dah sebutkan tadi daripada 10 tu. Okay. So bermula dari sekarang. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Jawapan yang paling cepat dan betul itulah pemenangnya. Silakan. Okay, cepat, saya tunggu jawapan awak Bagi satu tips Yang saya dah bagi dari 10 tu Bagi salah satu Alright, dah dapat pemenang dia Anis Natasha Read the entire question Okay, Anis Natasha Tahniah Alright, so awak dah 1000 sen Lebih kaya dari tadi Okay So Anis Natasha nanti Awak kena claim hadiah daripada Puan Syafiqah. Eh, Puan Syafiqah binti Saidin. Unit Seng Komputer. Awak jumpa dia tunjuk metrik kad awak. Okay. Jelas eh. Boleh? Alright. Kita sambung. Satu lagi ada lagi. Ada empat lagi hadiah nak bagi ni. Uh, uh, Cik Wan Fadli tolong catat sama lah. Takut saya tertinggal. Okay. Terima kasih. Okay. Jalan. Jangan risau. Ada lagi soalan. Okay. Kita sambung eh. Baik. Sekarang kita nak masuk ke apa nama ni kita punya konten lah untuk 1.0 dan 1.4. Ah ha, tadi ada yang tanya, saya selit juga lah untuk saya nak buka ni. Ada yang tanya a uh, berapa berapa banyak masa nak nak peruntukkan untuk satu jawapan. Saya perasan tadi dia tanya. Uh, dia bergantung pada bilangan soalan lah. Eh, biasanya kalau sejam ni lebih 40 soalan Biasa mungkin 30 ke 40 soalan macam tu Saja kemungkinan lah So mungkin satu soalan awak boleh Peruntukkan lebih kurang Satu ke dua minit okay. Satu minit untuk baca Kemudian satu minit untuk jawab Kalau agak-agak stuck pergi soalan lain dulu ha, Kalau soalan yang cepat tu mungkin awak akan uh, Ada masa untuk patah balik lah Alright Okay Boleh eh Sekejap saya share. Okey. Allah tak keluar. Alright. Sorry saya cakap laju sikit dah. Sebab masa dia dapat kat saya satu jam ni. So saya takut tak sempat. Ha, dia jadi macam macam orang buat lelong online buat ni nak kena cepat-cepat. Ha, tapi kalau apa awak tanyalah tulis dekat komen tu kalau saya sempat ni saya saya tengok. Okey. So untuk slot saya kita akan sentuh pada topik 1.1 uh, sistem konsep dan 1.4 logic gate and simple logic circuit. Okay, untuk 1.2, 1.3 penting juga. Cumanya uh, dia lebih banyak pada pengiraan. So untuk pengiraan ni biasanya soalan dia straight forward sikit lah kan. Dia straight forward. Dia tanya macam dia bagi conversion untuk sekian-sekian. Awak kira dapatkan jawapan. Pilih jawapan dia. Bukan macam tu lah. Tapi yang lain-lain tu dia lebih pada tanya Uh, dia aplikasi, dia apply, awak kena analisis Okay, okay. so kalau tengok untuk topik 1.1 ni uh, Kita untuk final ni, dia akan fokus pada learning outcome yang kedua tu Analyze the use of information processing cycle in today's technology So soalan dia akan banyak tanya berkaitan dengan ni So dia, dia tak tanya lagi dah, uh, what is the definition of Uh, computer system, what is the definition of bla bla tu tak dengar dah. Okay, yang tu memang soalan yang CLO1 dia dah tanya dalam UPS. Jelas eh? Baik. Okay, tapi awak kena tahu jugalah definition of computer, system uh, computer definition of computer system, kemudian component of computer system, kita ada, kita ada hardware, ada software, Eh, awak kena tahu juga sebab kemungkinan benda ni dia akan letak dalam soalan, dalam statement soalan tu. So, bila dia sebut benda ni, awak tahu ni dia cerita pasal computer system. Ni dia cerita pasal definition of computer. Jelas eh? Okay, kita nak banyak fokus kat sini. So, awak kita akan fokus untuk ni dekat IPOS cycle. Input, process, output, storage. So, awak mesti boleh faham setiap satu Uh, proses dalam cycle tu Setiap satu apa nama ni IPOS tu lah eh? <coughs> Sorry Awak kena boleh faham dia Dan awak boleh kenal pasti Apa aktiviti input Apa aktiviti proses Apa aktiviti output Apa aktiviti storage Okay Kemudian Awak kena boleh relate dengan Situasi yang diberi Ha, contoh macam dalam kita punya dalam tutorial kita katakan kan uh, Abu beli Apa nama ni ayak dekat vending machine uh, Apa sikit-sikit input yang terlibat ha, Macam tu lah Maknanya awak boleh relate dengan situasi soalan Okay So ni IPOS cycle Input, proses, output, storage So awak kena uh, Faham setiap satu Apa nama ni uh, proses ni Input, proses, output, storage dan yang paling penting, awak kena tahu apa kita kata macam uh, Dia punya keyword untuk setiap satu ni Sorry saya kena tulis dekat sini sebab tak, tak pakai saya punya ni So saya buka balik ni eh sekejap Okay, saya terpaksa tulis dekat sini lah eh Boleh nampak kot, kecik sikit, sikit tak apa-apa Okay, so sekarang ni kita, kita tengok apa kita kata macam uh, uh, Kata kerja ataupun kita kata keyword untuk input Okay So kita nak relate dengan situasi ni So apa keyword untuk situasi yang menunjukkan bahawa dia adalah input So Biasanya apa dia kalau input Kalau input uh, Saya terpaksa ada tulis pakai ni lah tak apa-apa kan? Okay So kalau input apa dia Pertama, yang paling biasa kalau input, kita akan kata apa? Read. Betul tak? Kemudian apa lagi? Scan. Apa lagi? Get. Apa lagi? Uh, apa nama ni? Uh, key in. Apa lagi? Type. Apa lagi? Err... Uh, Maksudnya uh, kita kata keyword uh, kata kerja yang menggambarkan bahawa dia adalah input. Okay. Jelas eh. Baik. Kemudian proses. So untuk proses apa? So proses. Uh, kalau proses biasanya apa dia punya kata kerja dia? Proses kita kata okay mungkin check determine apa lagi calculate uh verify apa lagi banyak lagi uh ada lag Boleh dengar tak Boleh tak Boleh boleh ingat tak? Boleh eh? Okay. ah ha, kalau okay, ni awak tolong. Okay. ah okay. ha, biasalah kadang-kadang dia okay, lag-lag yeah. sikit kan. Nah, ni, ni pun dekat luar nak hujan lebat dah ni. Okay. Ha, good. Ada yang respond tu. Calculate, analyze, accept. Kan? Uh, accept tu sorry. Accept tu apa nama ni input. Okay. Ha, banyak yang respond. Alright. Kemudian output. Okey, output apa dia so kalau output biasanya output kita kata apa ha biasa ha, display lah dia display on monitor ke apa dia kemudian print apa lagi uh, display print kemudian boleh juga apa nama ni uh, dia play sound eh? Okay. Ataupun dia pancar lampu ke apa ke. Boleh juga. Ha, release, pin, dispense Okay. So itu antara uh, kita kata keyword yang menggambarkan dia adalah output. Okay, storage. So storage. Biasanya kalau storage, uh, apa dia? Kita ada save. So, keep. Apa lagi? Ah ha, biasanya yang ni lah. Okay, good. ha, ramai respon. Semua faham tu. Very good. Okay, boleh eh. So, setiap kali bila awak, awak kita tengok dekat pilihan soalan ataupun jawapan tu mungkin dia bagi action. So, dia bagi action. Kena pasti dia punya aa, uh, kita kata di input ke proses ke output ke based on kata kata kunci ni lah. Okay. Jelas? Baik. Sekarang kita tengok contoh. Uh, kita tengok contoh soalan eh. Okay. Tengok contoh soalan ni. Aliyah transfer money using an ATM machine. Identify process activities involved during the transaction. So, dia kata Aliyah ni nak transfer duit guna ATM. Kenal pasti proses, activity proses dalam transaksi ni. Okay. Tengok pilihan jawapan. So, yang pertama, read pin number. So, keyword dia apa dia? Read. So, bila read ni, kita tahu dia adalah input. So, automatic dah tahu. Ini bukan jawapan dia. So, kita boleh pangkah lah yang ni. <coughs> okay, check receiver account number. So, check. So, check tu apa? Same mark. So, yes, possible. Tak apa, tengok lagi pilihan lain. Display and amount. Uh, display amount of transfer on screen. So, display tu apa dia? Output. Okay, bukan jawapan dia. Pangkah. D, save. Save date, uh, date and time. So, save. Dia adalah store. So, automatic. Jawapan kita sekarang ni B. Check receiver account number. So dia check, dia verify account number. <coughs> Sorry. Boleh eh? Baik. Macam tu cara once bila awak uh, boleh faham kata apa, apa nama ni kata kerja ni mudah aja sebenarnya bila kita nak identify dia proses ke dia apa ke. Okey, tengok soalan seterusnya. Okey, ha, ramai jawab B tu. Tak apa, sekejap lagi kita bagi soalan bernilai seribu sen lagi. Alright, soalan kedua. Ahmad is travelling from Bukit Jalil to Putrajaya. When he reach the Putrajaya toll gate, Ahmad tap his touch and go card on the card reader. All these are output activities except. Okay, sebelum awak tengok pilihan jawapan, tadi saya kata baca soalan betul-betul. Dan dekat soalan ni kalau awak nampak ada perkataan accept. Ha, ni dia huruf besar nak bagi nampak lah. Ha, kalau dalam soalan tak sure lah dia huruf besar ke tak. Tapi awak tengok betul-betul. So bila ni maknanya awak faham. Dia nak jawapan yang kecuali. mana yang bukan. Yang sebaliknya. Okay. Ha, kalau awak tak baca habis. Awak duk nampak. Oh apa. Output tu awak pilih output. Dia accept. Eh. Okay? So. Uh, yang mana yang bukan output lah. Okay, yang pertama, beep sound and green light on. Oh, ramai dekat jawab B dah. Good. Okay, so beep sound ni, dia maksudnya dia punya sistem tu akan keluarkan bunyi. Uh, kalau dekat toll gate tu, biasanya dia akan nyala lampu hijau dan keluar bunyi kan. Titit, titit. Ah, uh, maksud dia output lah tu. Okay, so output. Kemudian, uh, tengok C, gate barrier open. So, dia buka palang tasik apa nama toll tu. So, itu pun output. Okay. Okay, kemudian touch and go card credit balance display on screen. So, keyword dia adalah display. So, dia adalah output. So, B lah pilihan dia. Sebab dekat sini memang keyword dia adalah save. Save ni adalah store. Okay, boleh? Soalan mudah je kan? Ha, so, bila awak faham ni sebenarnya boleh jawab dalam masalah. Yang penting baca soalan dan pilihan jawapan betul-betul. Eh. Okay, tengok seluruhnya pula. Okay. Eh, Terajak. Alright. So identify input activity from all given statement. Ha, jangan jawab lagi. Jangan jawab lagi. Kemungkinan soalan ni bernilai seribu sen lagi. Okay. Eh, jangan jawab lagi. Saya akan pilih. Bila dah saya kata on baru saya pilih siapa pemenang. Ha, yang ni saya tak kira lagi. Alright. Tengok dulu. Identify input activity from all given statement. So dia kata key in detail in my sejahtera. Self health declaration form. So dia masukkan detail dalam my sejahtera dia. Scan thumbprint when entering lecture hall. So keyword dia apa dia? Scan. Dia scan thumbprint bila masuk. Dia, dia pakai kehadiran pakai thumbprint lah ni. Contoh dia mungkin. Kemudian print assignment after finishing it. So dia print assignment. Ha, dia apa dia ni? Ha, print output lah kan. Okay. Check previous bought item on Shopee app. So bila check ni of course dia proses. Eh. Okay. Sekarang ha, ni dia multiple choice. Tengok pilihan. So make sure check pilihan tu betul-betul. So A satu dan empat. B satu dan dua. C dua dan tiga. D dua dan empat. Okay. So, apa pilihan jawapan dia bermula dari sekarang? Apa jawapan dia? Satu, dua, tiga. Tulis metrik number dan jawapan. Tulis jawapan saja. Tak ada metrik number. Saya tak kira. Alright. Umairah Syuhada. Yang ni yang naik dulu kat saya punya screen. Sorry eh. Yang lain kita tengok siapa cepat lah kan. Ha, yang awak punya mungkin dia kursi kot jauh. Dia lambat sikit. Dia lalu network lain apa semua tu. Saya sebut apa tadi? Siwan? Wan? Uh, uh, Allah. Lupa. Dia lagi naik atas dah lah. Umairah. Ha, Umairah Syuhada. Okay. Umairah Syuhada tanya. So seribu sen lebih kaya dari tadi. Boleh belanja kawan-kawan esok. Tak, saya nak salin nombor eh. Okey. Terima kasih. Baik. Kita teruskan eh. Tanya. Untuk yang lain cuba lagi. Ada lagi. Okey. So untuk topik satu ni, satu uh, ni. Memang dia akan banyak berkisar macam ni lah. Eh. Soalan dia diberi dia bagi situasi ataupun dia bagi uh, action macam ni kita kena kenal pasti. Kena relate dengan ataupun kita kena uh, pilih action yang betul-betul macam ni yang mana yang input uh, dan sebagainya. Jelas ya? Eh? Okey, boleh? Ada tak apa-apa nak tanya tentang 1.1 ni? Yang berkaitan 1.1. Kalau boleh nak tanya. Sebelum kita masuk 1.4. Ada soalan? Ada soalan? Ada soalan tak ada? Okey, ha. siapa tanya soalan dapat lagi hadiah 1000 sen. Okey, ada soalan? Silakan. Tak ada. Okey, tak ada tak apa. Saya proceed dulu. Sekejap lagi kita tengok soalan lain pula. Baik. So sekali lagi untuk topik 1.1 Awak kena fokus pada IPOS tu lah. Eh? Uh, make sure awak boleh faham uh, setiap satu uh, input output proses storage. Uh, kemudian apa nama ni boleh relate setiap action tu dengan uh, proses tu lah. Sama ada input proses ataupun output. Okay. Baik. So kita teruskan ke topik 1.4. Okey, setakat ni okey alhamdulillah. Baik. Eh, tak keluar. Sekejap. Okey, so untuk 1.4 uh, dia ada banyak learning outcome. Learning outcome yang A dan B tu, yang tu learning outcome yang a uh, CLO 1. Dia tanya dalam kuliah. Okey, so biasanya bahagian ni dia dah tanya dalam UPS dah. So untuk final untuk PSPM dia lebih fokus pada learning outcome C, D dan E. Eh? Derive Boolean expression and truth table based on given logic statement. Kemudian construct truth table based on given logic statement. Draw simple logic circuit. Okay, mungkin awak tanya. Kita soalan OMR, uh, ni macam mana nak lukis? Kan? Ha, macam mana soalan kita nak construct truth table? Soalan ni pilihan jawapan. Baik. So, awak kena sama juga awak still kena boleh derive expression. So bila awak boleh derive expression then awak boleh pilih jawapan yang betul. Kan kalau awak tak boleh derive expression okay, macam mana awak tahu jawapan tu betul. Kemudian sama juga awak kena boleh di construct truth table. Kalau awak tak faham truth table, awak tak boleh construct truth table, awak tak boleh nak pilih dalam jawapan tu. Eh? Okay? Ha, sama juga lah dengan draw logic circuit. Awak kena boleh draw logic circuit then baru awak boleh tahu logic circuit tu betul ataupun tak kalau awak tak boleh lukis logic circuit macam mana awak nak tahu logic circuit tu betul ataupun tak so sama juga awak kena praktis eh derive expression buat truth table dan juga lukis logic circuit sama macam nak jawab soalan subjektif. alright so ha ni benda yang awak kena fokus eh derive boolean expression truth table construct truth table and draw logic circuit Kemudian bila awak dah okey ni, insyaAllah boleh proceed. Baik. Ha, tengok soalan ni. Okay. Student allowed to return to college only if they got full vaccinated and fulfill the requirement time period after vaccine shot. Even so, they can't enter college if they are not well or fail the COVID-19 self-test. Ha, awak dah ni hari tu kan. So untuk balik ke kolej dia kata student mesti dah fully vaccinated dah dua dos dan juga dah lengkap dia punya eh, pantang dia tu tarikh pantang dia. Kemudian dalam masa yang sama dia juga kata student juga tak boleh masuk kalau tak sihat dan fail maksudnya positif dia punya test tu dia positif. Baik. So soalan dia kita nak come out dengan dia punya expression. Eh. Okay. Dan soalan ni dia bagi. Okay, dia bagi dia punya perwakilan dia. F complete vaccinated. T complete time period after last vaccine shot. H in healthy condition. P positive COVID-19 self test result. S student allowed to return to college. Baik. Dari sini awak kena kenal pasti mana satu input, mana satu output. Okay. Baik, mana output dia? Of course, based on soalan ni, output dia adalah S ni. Okay. Kemudian yang lain-lain ni, F, T, H dan P ni adalah dia punya input. Baik. Okay. So, macam mana cara awak nak ni? Baik, setiap kali diberi soalan macam ni, awak kena buat perwakilan dia lah. Okay, sekarang ni walaupun dia dah bagi dah perwakilan dia. Apa dia punya, dia kata-kata dia punya situasi uh, situation dia. F ni mewakili apa. But awak kena ingat eh. Bila awak baca dia kata F complete vaccinated. Maksud dia uh, signal satu tu untuk dia complete. Signal kosong ataupun sebaliknya maknanya tak complete signal dia kosong. Okay. Begitu juga dengan T ni. So complete time period kalau satu maksud dia dia lengkap masa dia. Kalau kosong maksudnya tak. H ni healthy condition satu kosong maksud dia dia tak sihat. Okey, kemudian untuk P, baik. Untuk P ni dia kata kat sini positif COVID-19. Self test result maksud dia kalau satu tu dia positif. Maknanya dia dia kena COVID lah. So kalau kosong maksudnya dia negatif, dia tak kena COVID. Then S ni output dia. So kalau S tu satu maksudnya dia boleh balik ke college, kalau kosong tak boleh balik ke college. Baik. So based on soalan ni, awak kena kenal pasti dekat mana dia punya kita kata penyambung dia, penyambung statement ni. Okay, student allowed to return to college only if they got full vaccinated and fulfill the requirement time. Okay, apa dia punya penyambung kat sini antara dua condition ni. So penyambung dia adalah and ni. Sekejap saya buka saya punya ni highlighter. Okay, So penyambung dia adalah yang ni. So kita tahu dah apa dia punya uh, apa dia punya kita kata logic operator dia. Kemudian satu lagi ayat seterusnya dia kata even so they can enter college. So yang ni pun dia kata can enter college not well or fail the covid-19 self test. So apa dia punya keyword kat sini? So dia ni adalah or ni. Okay, so kita ada juga operation O nanti. Baik. So, ni macam kita nak combine? Okay. So, uh, kita buat ikut ayat dia. Sekarang ni, ayat yang pertama apa dia? Ayat yang pertama adalah untuk F dan T. Betul tak? So, kita boleh dapat dia punya dia punya ni dia. Uh, so, yang pertama S uh, ni kita tengok jawapan tu je lah. Eh. So, S sama dengan Uh, so dia complete vaccinated so F ah ha, saya kena tulis pakai mouse ni tak apalah so N so N apa dia N titik kemudian T complete okey baik kalau awak dah betul bahagian ni so yang ni satu ayat kan so kita kurung dia so bahagian pertama jawapan awak awak dah dapat kalau tengok dekat pilihan jawapan ni semua sama semua betul Ha, sebab tu awak kena check betul-betul. Sebab jawapan dia. Kan? Okay. Sekarang kita tengok pilihan kedua pula. Kemudian, dia kata even so they can enter college. So dia tak boleh. Maksudnya dia tak boleh. Satu lagi kita ada adalah uh, apa ni? in healthy condition. So is Kemudian, dia ada O kan? So O. Kemudian, positif. Baik. So kalau kita... P. Baik. Okay. So yang ni untuk yang ayat yang kedua. So dia sihat dan kalau macam ni dia positif. Betul tak? So kalau positif takkan positif nak masuk boleh masuk. So of course dekat sini kita akan not yang sebaliknya. So kita notkan dia. Okay. So pilihan jawapan ada yang mana? Ha. So antara C ataupun antara B, C ataupun D. Kan? Ha, tapi kalau tengok dia, ha, memang C je lah pilihan jawapan dia. Kemudian tengok pula penghubung di tengah dia. So, dia mesti betul dua-dua. Maksudnya dia mesti dah fully vaccinated, dah cukup time. Dalam masa yang sama, dia mesti sehat dan negatif COVID. So, of course, penyambung kat tengah ni, dia tak boleh O lah. Kalau O salah satu, betul tak? So, titik. So, jawapan dia adalah, apa dia? C. Macam ha, itulah cara untuk awak nak apa nama ni tengok pilihan jawapan untuk soalan objektif yang bentuk macam ni yang nak derive uh, nak derive apa nama ni uh, logic expression boolean expression. Hati-hati, make sure awak tengok dekat apa nama ni pilihan uh, ni yang diberi ni lah Kena ikut. Eh, dia bagi dah contoh F ni complete vaccinated. Maksudnya sebaliknya tu dia tak complete Ha, contoh macam ni, dekat P ni. Katakanlah dekat sini dia tukar. Dia tukar kepada negatif COVID-19 safe result. Okay. Dia tukar ya. Eh. Dia tukar kepada, okay. Yang ni tak ada. So, saya strike out yang ni. Dia kata negatif COVID-19 P tu refer kepada negatif uh, COVID-19. Okay. So, apa jawapan dia? Tulis expression dia. Sekarang bernilai 1000 sen. Okey, satu, dua, tiga. Cepat. Okey, katakanlah saya ubah yang ni kepada negatif. Tulis expression. So, apa expression dia sekarang? Okey. Baik. So Nurul Farisha Irwayu tahniah. So sekarang ni jawapan dia akan jadi A. Ha tahniah. So sebab bila dia negatif maksudnya P ni refer kepada negatif. So ini akan jadi jawapan dia. Jelas eh? Sebab tu awak kena baca benda ni betul-betul. So tahniah Nurul Farisha. Nanti claim hadiah. Alright. Good. Boleh faham eh. Okay. Baik. Teruskan. Oh ada 10 minit lagi insyaAllah. Okay. Selepas ni soalan uh, kita nak derive lo, apa nama ni. Eh, kita nak derive pula. Kita nak uh, dapatkan apa nama ni true stable. Okay. Of course bila objektif ni ha, dia akan bagi pilihan lebih kurang macam ni lah. Dia bagi pilihan truth table. Kita cuma nak pilih yang betul sahaja. Okay. Eh? Kita nak pilih truth table yang betul. Baik. Untuk soalan macam ni. Dia bagi logic circuit. Dia tak bagi expression. Dia bagi logic circuit. So. Apa yang kita kena buat? Of course kita kena dapatkan dia punya expression dulu. Baru boleh kita nak buat truth table. Jelas eh? Okay. Dapatkan expression dulu baru boleh buat truth table. Baik. Sekarang ni apa expression dia? Okey, lagi satu soalan bernilai 1000 sen. Boleh tap tak soalan dia? Uh oh, susah orang nak tulis. Ha, tak apa tak apa. Okey, kita kita bincang dulu. lagi kita tengok soalan lain. Ah, ha, ni jawapan dia. Okey, so apa expression dia? Okey, cancel yang tadi. Tak lagi saya bagi lain soalan. Baik. So macam mana cara awak nak come up dengan expression? Make sure awak trace setiap satu gate ni. Eh? Daripada kiri ke kanan, trace setiap satu gate dia. Okay, so yang pertama apa dia? Of course kita akan tulis dulu dia punya. Okay, so ni dia punya output. Output duduk depan. Okay. Kemudian, tengok gate yang pertama. Okay, yang atas ni dulu, yang ni. Okay, so gate ni. So dia gate apa ni? Dia adalah non gate. Okay. So dia adalah non gate. So apa dia punya uh, ni dia? So dia akan jadi A. Allah teruk je tulisan. Pakai mouse tak apalah. So A dot B. Baik. Right. So kalau kita uh, ni kita kurung lah. Allah teruknya tak apalah. So uh, tandakan dia. Kalau bob atas tu. So ini adalah non gate yang pertama. Okey, kemudian kita nak buat apa pula? Ha, tengok yang bawah. Okey, tulis yang bawah sikit kat sini dulu. So, yang bawah dia adalah A, yang ni apa dia ni? Yang ni adalah exclusive O. So, exclusive O, simbol dia. Ha, macam tu. Ha, tengok ni lelok lah eh. So, exclusive O, A dan B. Okay. So yang ni pun kita kurung sebab satu gate. Baik. Kemudian kita nak combine antara dua gate ni. Baru tengok gate dekat sini. Okay. So yang ni apa dia? Yang ni adalah exclusive no. So exclusive no macam mana? Senang je. Kita cuma tambahkan ni. Buat bulat. Simbol no tu lah. Baik. Ha, kemudian kita kalau kalau dia bagi bo kita ball lah. kalau tak bo kita kena kurung lagi satu kemudian tandakan dia okey dapat baik dari situ barulah kita buat kita punya tracing uh, kita punya truth table so awak pun buatlah truth table dia macam nak buat truth table ha awak apa nama ni lah Okay. senaraikan dia punya input so kita ada a kemudian b Kemudian tulislah possibility dia dekat sini. 0, 1, 0, 1. Kemudian dekat sini. Allah. Awak jadi begitu. Ha, tak apalah. 0, 0. Allah teruknya. Macam budak terika. 1, 1. Sorry lah. Saya plan asal tadi nak pakai saya punya ni. Tapi dia tak boleh link tablet dengan StreamYard untuk nak live ni. Dia tak boleh nak share. So terpaksa juga pakai PowerPoint. Okay. Kemudian awak buatlah gate yang pertama apa dia. Ha. Dia dekat sini dia bagi terus Q sahaja. Dia bagi jawapan akhir sahaja. So awak kena isi tengah-tengah dulu. Ha. Isilah semua tengah-tengah ni. Kemudian barulah dapat jawapan akhir dia. And then tengok dekat pilihan jawapan. Okay. So apa jawapan untuk ni? Okey, satu, dua, tiga. Jawab sekarang. Hadiah berilai seribu sen. Saya akan ambil selepas saya kira je. Baik, tanya Norlia MR. Norlia MR. MS20. Okey, so jawapan dia adalah B. Baik. Jawapan dia B eh. Sekejap saya pun nak tulis macam number ni. ML201317. 2317. Baik. Tanya. So. Awak tak. Kalau awak tak buat true stable ni step by step. Mungkin awak akan dapat output akhir yang salah. Ha. So nak tak nak awak kena buat step by step juga. Buatlah kat kertas tuntiang tepi tu ke. Okay. Kemudian baru pilih pilihan jawapan dia. Dan satu lagi, awak kena hati-hati dari segi pattern input ni. Susunan ni. 00011011. Kalau bentuk yang biasa, pattern dia macam ni lah. Maksudnya atas semua kosong, bawah semua satu. Tapi, kadang-kadang mungkin dia saja nak test kita. Susunan ni dia ubah. Satu ni duduk di atas. Contoh dia. Ataupun dia tak ikut susunan. Dia tak salah, eh. Tak ikut susunan. Ha, so, awak kena hati-hatilah tengok dia punya pilihan uh, input dia, dia punya susun atur dia tu. Okey. Boleh? Baik. Okey. Seterusnya. Soalan uh, dia bagi logic statement. Seterusnya dia suruh identify Logik uh, logic circuit yang betul. Ha, kalau objektif, uh, kalau soalan subjektif mungkin kita kena lukis lah benda ni. Okay, kita kena lukis. Tapi sekarang ni sebab kita tak dia ada pilihan jawapan, kita cuma pilih sahaja. Tapi still awak kena tahu cara lukis dan baru awak boleh tahu mana satu logik gate yang betul untuk expression ni. Mana satu circuit yang betul untuk expression ni. Baik. So untuk nak lukis logik circuit, penting untuk awak tahu dia punya precedence, keutamaan dia. Apa benda nak lukis dulu. Eh? Okay. So awak tahu apa dia? Yang pertama kurungan, yang kedua ha, N, O apa semua tu lah susunan dia kan? Baik. So kalau tengok dekat sini, kita akan buat apa dulu? Of course kita akan tengok susunan yang paling dalam, kurungan yang paling dalam. So kita akan buat dulu A, exclusive or B. Okay, otomatik awak tengok pilihan jawapan. Ha, yang ni possible. Yang ni possible. Tiga pun possible. Tapi kalau empat ni dah tak betul lah kan ha, so option untuk 4 ni dah salah sebab yang ni bukan exclusive or ni yang ni nan gate okay. okay. kemudian selepas tu yang ni dia akan dotkan dengan c so maknanya output dari sini dia akan end dengan c baik so ha yang ni dah betul yang ni pun betul yang ni dah sebab yang ni bukan end ni adalah o dia o -kan dengan c ha, so pilihan 3 pun dah salah Baik, teruskan. Okey, so yang ni dia kurung, kemudian dia akan plus pula dengan C not. So kalau tengok dia akan plus dengan C not. Okey. So option 1, betul? Option 2 So mana jawapan dia? So kalau tengok betul-betul option 1 ni dia not dah ni. Ha dia not lah ni tapi sekejap Saya pun kelabu. A B C kemudian dari sini dia akan C not. Okey, so pilihan jawapan dia apa dia? Pilihan jawapan dia adalah B. Yang B ni jawapan dia, option 3. Okay. So dekat sini kalau kita ni Ini adalah A inclusive of B kemudian ni A inclusive O B dot C dan yang ni Dia akan plus dengan C naught Okay Boleh? So ingat Bila awak nak kenal pasti Dia punya logic circuit Yang betul awak kena Make sure uh, trace Ikut dia punya precedence dia So setiap satu gate ni mesti ikut dia punya presiden. Contoh kalau kurungan, maknanya dia satu gate. Dia kenal satu gate. Kemudian baru dia dotkan dengan C. Kalau awak tak awak silap, awak buat B dengan dot C dulu. Ha, dah salah. Ha, dan tengok dia punya simbol gate tu betul-betul lah. Aa, dia boleh keliru ni. Macam ha, ni, exclusive O dengan aa, O saja. Dia tak ada garis depan tu kan. Okay. Boleh? Boleh eh? Okey, so untuk ah ha, sebelum habis. So untuk ah uh, 1.4 dia lebih kurang macam ni jugalah. Maksud soalan dia akan berkisar macam ni. Maksudnya ada soalan yang awak kena apa nama ni tadi tu kena come up dengan expression, ada soalan yang awak kena uh, berkaitan dengan truth table dan ada soalan yang berkaitan dengan logic circuit. So bentuk dia mungkin macam ni dia bagi logik uh, expression kena pasti circuit ataupun dia bagi circuit kena pasti expression ataupun dia bagi situasi kena pasti apa nama ni kena pasti apa nama based on situation lah nah, ha, kena pasti dia punya logik ni alright okay so Ha, ni ada yang kata option satu dan dua tak sama. Sama ke tak? Tak sama ni saya rasa ni. Kau mata saya yang kelabu. Kalau sekali imbas macam sama. Eh? Ha, tak apa, nanti saya dah baca. Tapi jawapan dia B. Ha, ni ada yang kata Muhammad Yusof. Option 1 to input A dan B X XNOR. Eh? Dia ada bulat kot depan dia. Kalau ni lagi. Tak perasan. Dia okay, ada bulat kat depan ni ni ni. Ha, sebab bila saya copy paste dia nampak kelabu. Okay. Kalau dia bulat kat depan ni. Ha, Bukan lah. So jawapan dia. Option 2. Ha, dia ada skir kecil tu. Kabur kabur. Okay good. Ha, nampak je bagi perhatian lah tu. Ha, tentulah. Baik. Okay. So. Alhamdulillah. Selesai slot saya. Uh, terima kasih banyak saya harap awak boleh faham lah. Eh? Ha, tapi sekejap, saya ada hutang lagi satu soalan. Lagi satu hadiah bernilai seribu sen. Eh? Okay. So, ada satu, lagi satu hadiah bernilai seribu sen. Baik. Apa soalan dia? Okay. Saya nak. Uh, so, awak tulis dekat komen. Siapa-siapa tulis dekat komen. Saya nak awak tulis. Apa Uh, target awak untuk final PSPM ni dan apa yang awak nak buat. Okay. Apa target awak untuk PSPM sains komputer ni dan apa yang awak nak buat untuk capai target tu. Ha, panjang sikit jawapan dia. So tulis metric number, tulis sasaran awak dan apa awak punya, apa tindakan yang awak nak buat untuk capai sasaran nak dapat E contoh dia. Okay. Satu, dua, tiga. Okey, boleh tulis sekarang. Jawapan yang pertama yang yang sesuai, itulah pemenangnya. Okey. Baik, ada jawapan daripada Korea. Lala K-pop. Orang Korea pun tengok kita. Okey. Okey, Encik Wan Fandi, Lala K-pop, Apa dia punya mencik nombor tadi ni? Baik. So lalu K-pop kata nak dapat A of course. Memang kita semua nak dapat A lah. Ha, study hard. Ha, study hard ni sebut mudah kan. Ha, tapi nak buat tu kena disiplin lah. Okay? Study hard. Tak apa. Sebut kerap-kerap tak apa. Tak ada masalah. So bila sebut tu jadi doa. Harapnya bila awak sebut kerap-kerap study hard, study hard, study hard tu. Awak study hard sungguh lah. Okay? Bukan sebut saja. Okay. So terima kasih banyak. Haa. Uh, Atas perhatian awak sepanjang slot yang pertama ni dengan saya Saya harap awak dapatlah sedikit input uh, Tentang objektif ni OMR ni Kemudian uh, fokusnya tadi pada topik 1.0 Dan 1.4 Okay sekejap lagi akan sambung lah Puan ada via, akan sambung untuk topik seterusnya So terima kasih banyak uh, awak bagi kerjasama Bagi respon jawab jawab lagi tu kat situ uh, hmm. Tak apa teruskan tulis ya yeah. InsyaAllah jadi doa tu semua tu. Okay. Jangan risau. lagi ada lagi uh, dekat Puan Ruyah punya sekat pun ada ada hadiah juga dan ada hadiah yang putar betul dekat ujung. So tunggu sampai habis. Okay. So, terima kasih banyak. Saya serah balik kepada uh, Tuan Moderator Ustaz Wan. Okay. Uh, terima kasih banyak-banyak pada uh, panel, hari panel kita yang pertama Cik Saiful Anwar. Uh, <coughs> Begitu banyak input-input Yang kita dapat uh, Okey Ilmu pun dapat Duit pun dapat uh, Kaya malam ni uh, Tapi jangan lupa uh, saat lagi Ada lagi uh, Yang kawan-kawan lain Jangan putus asa uh, Banyak hadiah lagi menanti InsyaAllah uh, Untuk slot yang kedua Okey Saya <coughs> Tanpa membuang masa lagi uh, Dengan Tip-tip uh, yang akan di-sharing Dan juga Uh, beribu-ribu uh, sen lagi akan kita perolehi pada malam ini. Baik uh, <coughs> slot ini uh, berlangsung pada pukul 9 hingga pukul 10 malam yang akan disampaikan oleh Puan Adawiyah binti Adenan untuk topik uh, internet teknologis dan juga computer ethics and security. Okey dengan ini uh, saya persilakan Puan Adawiyah. Okay, Assalamualaikum semua uh, dan selamat, selamat malam uh, kepada rakan-rakan. Uh, terima kasih kepada Tuan uh, Moderator, Encik uh, Saiful, rakan-rakan uh, rakan -rakan lain dan uh, juga kepada semua anak-anak pelajar eh, uh, yang setia menunggu daripada tadi sampai lah sekarang. Eh. Saya harap tunggu sampai akhir lah. Nah, uh, sebab macam tadi yang moderator, kita kata apa? bukan saja dapat ilmu tapi dapat beribu-ribu sen lagi lah. Harap-harap uh, harap. insyaAllah lah. Nah. Okey. Dan saya pun sebenarnya terujur juga Eh. Rasa macam nak jawab juga soalan. Okey tak apa. -apa. Okey so untuk sesi saya sekarang ni saya akan masuk pada dua topik sekejap ya. Saya share. Okey, kita tengok ni. Okey, uh, so topik yang saya akan cover adalah topik uh, 2.0 internet technology. Okey, uh, dan juga 3.0 computer ethics and security. Uh, dan uh, untuk internet technology saya akan fokus kepada network architecture dan juga classification of network. Ha? Okay, kita tengok dulu. nah, uh, kita tengok secara keseluruhan lah. Uh, ni recap balik lah, recap balik. Nah, okay. Untuk topik uh, 2.0 internet Technology sebenarnya dia ada banyak lah. Nah, 2.1 basic concept of network. Nah, okay. 2.2 network architecture, classification of network. Okay. Introduction to the internet, broadband, uh, broadband internet connection uh, dan juga internet address. Nah, uh, okay, so kita kena biasanya kalau study ni eloknya kita tahu keseluruhan, nah baru kita uh, tahu di mana kita berada. Nah, uh, kalau kita tak buat macam tu kita macam apa kata? Uh, Ay, sesat lah, dah sesat dah. <laughs> so kita tengok sini, okay, untuk basic concept of network. Ha? Huh? Okay, Di mana kamu kena tahu tentang definition network, nah? communication device, transmission media, network architecture. Nah? Kamu tahu tentang design of computers, devices, media in network. Nah? Kamu tahu juga tentang client server, peer-to-peer. -peer. Uh, classification of network, Uh, di sini lah kamu kena tahu tentang mana, uh, tentang uh, network lah, uh, macam dia klasifikasi kan? Uh, based on net, uh, coverage area. Uh. Di sini ada line 1 uh, Kemudian uh, introduction to internet. Okay. Uh, definition, uh, kamu kena tahu tentang uh, internet. Uh. Definition internet, advantage, disadvantage, intranet, extranet. Uh, kemudian kita ada seven types of broadband internet connection dan juga yang terakhir uh, internet address kat sini ada IPv4, IPv6. Eh. Okay. Um, uh, you all nampak tak lah ni? Saya punya slide ni. Ada, okay tak? Tuan moderator ada? Aku tak nampak. Hello. Hello. Nampak, okay. slide, nampak, nampak slide okay. nampak slide nampak okey tengok tengok tak nampak macam tak ada pun okey so untuk uh, dan kalau kita perasan uh, kita tengok balik eh uh, sebenarnya topik-topik ni kebanyakan dah pun uh, di soallah di dalam UPS ha lah, dari UPS dan so saya akan fokus kepada network architecture dan juga classification of network nah macam tadi lah juga Encik Saiful kata kan uh, bukan tak masuk nah. Uh, cuma kita akan fokus kepada ni sebab yang ni belum lagi di ditanya lagi dah belum disoal lagi dalam uh, UPS nah. So uh, kemungkinan akan ditanya dalam uh, PSPM lah. Nah? Okay. Okay untuk uh, network architecture uh, uh, kita tengok di sini network architecture uh, di mana dalam topik ni uh, dia akan fokus kepada learning outcome illustrate's uh, illustrate types of network architecture based on the given scenario nah uh, nak illustrate kalau ingat balik tadi network architecture ni dia ada dua iaitu peer to peer dan juga client server Eh? Ha? Okey dan nak, nak illustrate dia uh, kita tengok di sini ada dua lah dua cara lah. Nah. Sebenarnya satu macam nak describe karakteristik Nah, nak describe dari segi karakteristik uh, of the network architecture kemudian satu lagi kita nak draw dia nah, uh, nak draw network architecture nah, uh, cuma uh, sekarang ni uh, PSPN yang akan datang ni uh, kemungkinan besar dalam bentuk objektif ha? Lah. Jadi tak perlu nak draw lah Tapi mungkin dia akan bagi soalan mana ada drawing kat situ Kamu kena boleh identify lah nah. Itu adalah peer-to-peer -peer ataupun uh, network architecture huh? uh, So kita tengok sikit sekali lalu nah, huh? Tentang uh, network architecture di sini uh, Definition dia nah. Huh? design uh, design of computers devices and media in a network eh? apa yang ada dalam satu network tu nah eh? uh, so kat sini untuk client server peer to peer nah eh? untuk client server client server kalau kita tengok sini one or more computers act as a server eh? keyword dia lah nah dia mesti ada at least one or more computers act as a, as a server uh, as the rest eh? Other computers dia akan request services from from the server Manakala untuk peer-to-peer, -peer, each computer has equal responsibilities Keyword lah, itu keyword yang kena tahu lah nah? Kemudian kita ada nah, client server kat sini Untuk client server, client dependent on the server uh, Dan kamu juga kena tahu tentang server, apa itu maksud server, apa maksud client nah? uh, Dan uh, untuk peer-to-peer -peer. Bagi peer-to-peer, -peer, uh, dia access rights lah uh. uh, uh, Dia punya setting lah uh. uh, access rights untuk uh. jawab tak nampak screen ha? yang share. Ha? Oh tak share. Okay tak share, jangan share. Okay Zazak, Zazak, Zazak sorry. Ah, ni okay. ni okey nampak. Okey okey. <laughs> Aduh. Okey, so kena tahu jugalah tentang eh uh, nah uh, untuk peer to peer uh, access rights are governed by setting sharing permissions huh, on individual machines. Um dan untuk peer to peer ni dia each computer has equal responsibilities lah. Huh, and capabilities okay uh, client server dia centralized storage uh, area. Ya tu peer, Each computer stores on its own storage device, nah. Dan ni antara yang kena tahu lah, nah. Dan kamu kena tahu juga tentang advantage disadvantage nah untuk kedua-dua nah client server dan juga peer to peer. Nah, yang ni memang dah ada lecture like note nah, saya tak nak ni. Uh, dan kemudian kamu kena tahu tentang macam mana nak draw network architecture. Uh, kalau tak perlu nak draw lah sekarang lah kalau untuk um, Apa nama uh, Kalau objektif tak perlu nak draw tapi kena tahu jugalah bentuk dia lah uh, So kita tengok sini untuk client server Saya bagi beberapa contoh kat sini Okay uh, Contoh kat sini one PC and one server uh, One PC and one server uh, Kau tengok di sini kan ya nak Senang, Dia ada di tengah dia mesti ada hub ataupun switch lah uh, Sambungan nah manakala yang kedua kalau bagi contoh kat sini two PCs and one server nah ni client server nah two PCs and one server one server nah? nah di tengah dia macam tu juga mesti hub atau switch ah biasanya student dia buat silap nah dia bila dia ingat client server dia akan letakkan server di tengah ah salahlah ni ah okey jadi kena hati-hati. Nah, kemudian uh, di sini contoh kalau uh, two PC, one printer and one server uh, dia ada dua bentuk boleh. Uh, nah, yang ni kalau printer ni dia apa nama dia ada IP IP uh, IP address sendiri lah. Nah, so dia boleh connect terus kepada hub switch. Nah, kat sini. Manakala yang ni yang kita suggest lah selalunya. Eh. Ha, uh, di mana printer di sini dia share nah share dengan uh, PC kat sini. So dia tumpang IP address PC ni. Okay ni untuk client server dan manakala peer to peer, peer to peer kalau tu PC macam tadi juga, ha? tengah dia memang kena ada hub to switch. Ha? Uh, kalau 3 PC, uh, macam ni bentuk dia 3 PC. Uh, kemudian dia tengah dia hub to switch. Uh, yang ni kalau 2 PC and 1 printer. 2 ha? PC and 1 printer. Okay. Uh, pun macam hmm. tu juga. Uh, tak ada. Ya. Uh, slide tu dia tak tak bergerak. Slide tak jelas. Yeah, dia, ha? dia, dia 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 static, dia static je. Static. Nampak. Hmm. Ha. Sat, sat, sat. Kalau kita boleh buat slide show. Slide show. Oh. buat slide show. Sat ni memang slide show. Ha, share yang slide show. Share slideshow slide show. Sekejap, sekejap eh. screen. Oh, yang ni? Okay. Uh, boleh nampak? Hello? Okay, ya. Boleh nampak. Uh, boleh okay. try. Okay. Cuba klik. Okay, nah. Cuba klik. Okay, so. Ah, uh, boleh, ya? Uh? Hello? Uh, cuba klik uh, forward okey boleh okey nah okey ni okey so uh, ni lah nah yang macam mana kita nak draw tadi ni basic lah nah basic eh okey kita tengok soalan yang pertama yang sini sebab soalan objektif lah nah uh, madam chan uh, set up a network which all computers communicate directly with one another nah identify one statement below that describes this type of network architecture. Okay, so dia kat sini soalan dia, dia nak apa? Dia minta supaya, oh jawapan. <laughs> Identify one statement lah, nak describe this type of network architecture. Huh? Okay, so dekat sini apa yang dia cuba buat ialah uh, jawab, uh, kalau tengok lah kat sini kita tengok jawapan dia ialah Uh, untuk soalan ni eh madam chan set up a network eh which all computer set uh, communicate directly with one another so yang ni menunjukkan apa eh yang ni dia menunjukkan adalah peer to peer lah nah eh? peer to peer eh Okay so jawapan dia yang tu nah eh? access rights are governed by uh, setting sharing permissions eh on individual machines ini eh? peer to peer Okay eh Okay, yang kedua uh, Yang uh, yang peta A eh, di sini ada computers on network request services from server ni menunjukkan client server nah, dan uh, centralized storage ni client server uh, if one computer fails to work uh, to work all uh, The other computers connected to it will not be able to work nah yang ni adalah peer to peer nah peer to peer uh, Nah kalau tengok di situ nah will not be able to work kalau sini nah one if one computers fail to work nah di sini dia kata will not be able to work kat sini nah dia menunjukkan peer to peer nah okey peer to peer ke ah, salah eh if one computer fails to work nah nak kalau nak menunjukkan dia peer to peer dia kena if one computer fails to work all the other computers connected to it still continue to work Ha. Okay. Yang ni ni kalau kamu macam kalau server lah nah. Kalau yang yeah, server, one server kalau dia fail to work, uh, the rest of the computers will be able to work lah. Nah. Okay. Soalan yang kedua. Uh, ha, yang ni dia minta supaya draw. Nah. Draw peer-to-peer -peer network architecture that consists of four workstation. Okay. One printer and one scanner. Nah, dia tu kita tengok dia peer-to-peer. peer to peer nah peer to peer dan dia ada situ dia bagilah nah dan uh, dia tak sebut pun nah uh, tentang switch ke apa nah so kita kena tahu senirilah nah, nah so ni nah, nah ni contoh saya nilah nah so switch yang lain uh, printer ni kita connect kepada peer 1 nah. dan kalau kita tengok sini workstation tadi ni kita semua namakan dia sebagai peer 1 peer 2 peer 3 peer 4 nah dan printer dan scanner ni kita share lah ha, dengan uh, workstation tu Okay Dah laju sikit, oh dah 9.20 lah Ayuh. Okay dan question 3 um, Untuk yang ni Table below show the differences between client server and peer-to-peer -peer network architecture Identify which is wrong ha? Which is wrong Yang mana agak-agaknya yang hmm. Sebagi masa satu minit Boleh tengok Okay Saya tak boleh bagi Satu minit, setengah minit <t -termilkan> Tak sempat Oh Okay kita tengok sini Agak-agak jawapan ni apa hm? Kita tengok kan eh? Dia minta supaya cari Differences between client server And peer-to-peer -peer. Hm? Dan dia kata identify which is wrong. Nah, which is wrong. So kat sini kalau kita tengok eh, uh, yang pertama di situ one PC acts as the uh, network controller. Peer-to-peer, uh, -peer, each PC is an equal participant of network. Ya yeah, betul. Nah, so betul. So bila betul, uh, so yang pertama betul kan? Nah, so dia not wrong. Nah, wrong kat sini. Nah, so mana yang satu salah lah. Eh? Uh, okay, yang kedua pula, yang kedua, uh, statement kedua. Uh, normally used in small networks ah ha? with less than 10 computers. Yang kedua tu it is uh, untuk peer to peer it is used in small and large network. So yang ni betul tak? Uh, salah lah nah salah. So bila salah good. Kat sini kita tahulah nah bila salah dia nak uh, yang wrong lah uh, So kita balik sebenarnya client server is used in small and large network nah peer to peer normally use in small networks with uh, less than 10 computers nah so terbalik ni nah eh? so bila salah yang ni kita boleh agak lah nah a uh, 1 2 uh, b c d kemungkinan tu jawapan dia nah kemudian kita tengok pula uh, statement ketiga cheaper cabling cost higher cabling cost betul ke tak ha? kita tak tahu betul ke tak kan. Eh? Tak apa. Kita terus yang seterusnya. Kita tengok eh. Untuk peer to -peer, one PC controls access to network resources. Ha? Adakah yang ni peer-to-peer? -peer? Ha? One PC controls uh, access to network resources. Oh, yang ni dah tak betul dah ni kan. Ha? Ha, kalau client server pula dia kata apa? PCs are not reliant on one PC for resources such as printer. Nah, ha? So yang ni pun tak betul. Dia terbalik lah ni. Ha? ha dia terbalik. Nah. Ha? So kat sini, so jawapan dia yang ketiga tu tak pasti kan yang ketiga tu cheaper cabling cost dengan higher cabling cost nah ha? okay. yang sebenarnya yang ni nah ha? em um, okey salah lah nah uh, kalau ikut kat sini sebenarnya client server ni uh, semua dia higher higher cost lah nah cabling cost apa lagi uh, maintenance dia nah? semua so higher cost compared to peer to peer uh, so jawapan dia uh, d ah uh, d Okey next. So lah yang keempat. Data is ah uh, okey di, uh, dia bagi saya diagram. Ha, diagram kat sini. Diagram 1 shows the basic network design. Nah, ha. choose the correct statement regarding the network design. So kalau kat sini kita tengok kita tahu lah nah the server client server. Ha? Okay Okey so, server mesti client server lah, Yeah. Okey tapi kat sini kita tengok kat sini server kat sini dia tak ada kat tengah ni tak ada pula hub kan <laughs> so yang ni sebenarnya server ni adalah dedicated server nah it's a type of remote server that is entirely dedicated to an individual dia dia uh, macam uh, apa kata uh, service punya hosting lah nah so nah, tu dedicated server okey so kat sini dia ada client server okey Uh, dan uh, jawapannya jawapan dia data is stored on a centralized server. Nah. Okay, yang yang B tu each client or network shares uh, is file equally with others ni dia ni menunjukkan peer to peer. Uh, yang C uh, so salah nah, yang ke, seterusnya client can share resources on to other client. Nah. Pun tak boleh yang ni pun adalah peer to peer. Nah. Uh, so, client mana boleh nak share resources to, uh, to client kan. Dia kena um, apa nama? Server, server tu yang share resources tu ada klien. Ha? Tak boleh dan yang yang seterusnya uh, network maintenance is easy because uh, it use server kan. Ha? Yang ni so yang ni uh, untuk client server tak tak boleh lah. Nah. Uh, macam saya kata tadi lah dia memang ni lah nah, hard to manage and require qualified networking professionals to manage it. Nah. So tak betul lah. Nah. Ha? Uh, itu tentang ni lah. Nah, sekejap eh. Yang ni baru topik uh, utama eh. Okey, <laughs> ya, saat ni saya sustek. Dah. The... Sekejap. Mana dia tadi? Sekejap eh. ini ni saya So kita akan masuk pada topik seterusnya. Haa? Topik seterusnya kita akan masuk Aduh saya. Kita akan masuk kepada network classification lah. Ah network classification. Okay, untuk topik uh, ni classification of network nah ni outcome dia adalah differentiate among local area network and uh, wide area network based on area of coverage nah uh, ni untuk classification of network lah nah uh, so dia ada LAN dengan WAN di situ nah uh, dan uh, keyword yang kamu kena tahu dia yang penting sekali dia kat sini dia area of coverage lah nah, nah area of coverage mana LAN ni Uh, network dia limited geogra geographical uh, area nah di mana dia such as room floor and building one network covers large geographic area uh, such as cities states countries or the world nah uh, ni contohlah nah privately owned ni kat sini. dia ownership private privately owned uh, one pula no ownership nah? example kat sini computer lab network, home network, office network, small business network, home wifi network. Ha? LAN lah ha? dikira sebagai LAN. Mana kata one pula, yang internet lah, largest, uh, largest one lah. mobile broadband, 4G network lah. Yang ni pun kita adalah dia buat juga. Last mile telecom ni, telecom provides home internet services, business services lah. Mana large uh, telecom company owns network in 25 countries. Dan kita tengok dari segi gambar eh. Biasa gambar ni eh. kalau kita tengok kat sini uh, Biasa kalau lan ni dia akan bagi gambar Kalau nak identify dia lan ataupun WAN Dia tengok dia Kalau kita tengok sini gambar yang ni Dia punya sama network ni nah. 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 Kemudian uh, yang kedua kita tengok dia dekat lah nah, yang ni untuk WAN pula kita tengok dia selalu dia akan bagi oh, ni eh, city Denver Seattle yang jauh-jauh lah jarak dia. Nah. Manila ha, Nuan, eh. Ha. Chennai India, Manila Philippines. Uh, ha, dia bagi gambar so kita boleh agak lah yang ni Wan. Eh? Ha? Wan dan Lan. So macam tu nah ha. uh, dan uh, seterusnya soalan. Eh? Ha. Kita tengok pada soalan. Okay, ni state the most appropriate network classification for the given figures. Uh, ha. ni soalan tahun 2019-2020. Uh, ha. so kalau tengok gambar kat sini, kita tahu di sini ada gambar bumi ni kita boleh agak dah. Nah, gambar bumi ni mesti dia network classification dia mestilah one. Nah, manakala yang satu lagi ni dekat je kan. Nah, kita tahu dah yang ni LAN. Nah, one dan LAN. Yang soalan yang kedua. Nah, soalan yang kedua. Uh, kalau tengok dari sini dia bagi soalan network that covers a large geographic area such as city. So yang kita tahulah yang ni mestilah uh, one. Uh, dan satu lagi high speed network that connect several local networks in urban area. Huh? Yang ni sebenarnya uh, Man dah, dah lama yang kita tak ada sekarang ni ya. Huh? Tapi saya ambil saja sebab soalan pasir. Ya. Huh? Uh, dan uh, question three, differentiate two main characteristics between uh, local area network dengan wide area network ni. Uh, characteristic yang kita boleh bagi. Nah, huh? land area of coverage is limited na huh? geographical area manakala one uh, large geographical area Dan uh, uh, land privately owned one no ownership okey minta maaf saya laju sikitlah sebab tengok masa dah 9.30 dah okey uh, dan soalan yang keempat uh, soalan yang keempat na huh? internet is regarded as the world's largest one And the best example of a wide area network uh, is the banking services where data from different branches of a bank across the world is maintained and shared. Uh, what is the main differences between WAN and LAN? Uh, so what is the main differences between WAN and LAN? Agak-agaknya apa? Transmitting speed ke, transmission media ke, area of coverage ke, cost of setup? Uh, what's the main differences between WAN and LAN? Agak-agaknya apa? Boleh tengok siapa-siapa boleh bagi jawapan. Hello. Hello. Orang dekat ruangan komen tu tak ada siapa boleh bagi. <laughs> A, C ya jawapan dia C. Ya yeah, ya yeah, betul nah. Area of kaya, coverage nah. Kalau uh, hey, try, try bagi uh, soalan bagi hadiah git. Ah. <laughs> macam uh, pun nak bagi tadi uh, supaya sekarang ni uh, uh, student dah ramai keluar dah. Uh, kita oh, nak dah bagi balik. Oh, right, right. Okay, nak bagi hadiah. <laughs> okay, okay Zain. Eh? Okay, soalan ni boleh bagi hadiah. Okay, yang ni kita bagi hadiah lah nah. Untuk ini kita bagi hadiah. Which of these statements refer to local area network? Nah? Which of these statements refer to local area network? Okay. So kita minta eh. So, uh, bersedia semua. Okay. Saya, kita, okay Saya kan? satu, dua, tiga. Oh, siapa yang paling cepat sekali ni? Tengok uh, Tuan moderator tolong tu tengok siapa yang jawapan dia. Okay, saya bagi jawapan dia. Sebab saya tak boleh nak nak, nak tengok eh siapa. <laughs> uh, jawapan ni kita tengok di sini. Nanti tu moderator tolong tengok sekejap nah, siapa yang yang paling ni jawapan ni saya bagi kat sini. Uh, yang pertama tu ah uh, one nah one yang kedua lan yang ketiga lan dan yang keempat adalah one nah so jawapan dia adalah B. Two and three. Siapa dapat eh jawapan Di dia B. Ak Akmal Hasif. Akmal Hasif. Akmal Afiq. Ah okay. Akmal Afiq nah Akmal, Akmal Afiq. Afiq. Akmal Hasif. Asif. Uh, nak Akmal Hafif. Uh, nak Hafif. So Akmal Hafif ni tak, tengok yang mana. ah, laju Akmal sangat. Akmal Hasif. Akmal Hasif. Yeah. Okay Okey, Akmal Hasif. Okey, Akmal Hasif. ah, uh, okay, boleh uh, macam mana tak bunga ni? Boleh buat tuntutan pada puan Syafiqah eh? Alright. So. Okey. Hmm. Okay, so next kita tengok. Okay, ni topik uh, network classification. Okay, so next kita masuk kepada okay. topik seterusnya. Area of computer ethics. Nah? Area of computer ethics. Okey ke? Sat so, Nak share. Okey. So area of computer ethics, okey. Tak nampak lagi, tak nampak lagi. Ah, tak ah. nampak lagi. Okey, nampak. Okey, okay, clear, clear. Ha? Huh? Clear. Area clear. of committee ethics. Boleh eh? Okey, okey. Okey area of community ethics uh, kat sini learning outcome dia define community ethics describe areas of community ethics nah kemudian identify reasons uh, of choosing types of community ethics Okay, kat sini definition to area of community ethics nah dia adalah moral guidelines nah? uh, that govern the use of computers and information system uh, kat sini kita tengok ni nah um, yang ni dah memang ada dah lecture note lah saya skip je lah nah. Okay kita tengok question dia. Nah. Ha? Uh, yang Okay kita tengok lah nanti okay untuk ni name the appropriate lah. Ha? Untuk soalan ni name the appropriate lah. Ha? Uh, area uh, of computer ethics. Nah, ha? area of computer ethics. So kalau kita ingat, nah, ha? area of computer ethics ni ada berapa? Semua ada. Enam eh, ada enam. Nah, Information accuracy, green computing, software piracy, codes of conduct, information privacy dan juga intellectual property rights. Okay, so kita tengok sini jawapan di sini mestilah daripada sini. Nah, jawapan mesti pada sini. Okay. Uh, so yang pertama tu kita tengok dia jawapan dia adalah intellectual property rights lah. Nah, intellectual property rights. Nah, yang kedua kenapa intellectual property rights? Nah, kat sini kita tengok dia Uh, someone copies a well-known uh, Novel nah, to the web And encourages others to read it nah. So kat sini kita tengok Novel ni dia masuk Pada intellectual Property rights lah nah. Kemudian yang kedua A student finds information nah, Solely on wikipedia To write report nah. uh, So yang ni information accuracy Kenapa information accuracy nah, uh, Sebab dia cari hanya semata-mata kat wikipedia saja nah ada wikipedia kita tahu lah um, tak boleh di-ty lah nah sebab kita tak tahu siapa penulis dia nah bekas semua lah nah okey dan seterusnya okey you encourage to use the third party application in facebook nah so jawapan kat sini software piracy lah nah uh, dan yang akhir kat uh, do not leave the computer running overnight okey kat sini jawapan dia green computing nah Uh, dan download movies illegally. Eh? Nah? Intellectual property rights. So kat sini kita tengok eh. Uh, intellectual property rights ni sebenarnya dia ada tiga lah uh, types of uh, ni. Ada the, the patent, copyright, trademark. Nah? Patent, copyright, trademark. So kalau kita tengok di sini. Nah? Uh, kita boleh agak lah ini lah. ni apa? Masuk dah. So kita tengok seterusnya tu. Okay. Okay. Uh, untuk soalan ni, identify the appropriate intellectual property types for the following work. Nah, uh, di sini tengok dia, soalan dia, dia kata dia nak type of intellectual property. Ha? Nah? Types of intellectual property. Uh, so types of intellectual property ni ada tiga tadi. Nah, pattern, copyright, trademark. Nah, okay, soalan yang pertama tu derivative work. Nah, derivative work. So kita boleh kata yang ni apa jawapan dia? copyright lah nah copyright ha? uh, Dan dan seterusnya uh, now everyone can fly trademark eh uh, dan yang ketiga ketiga dia adalah apa ni uh, bentuk apa ni uh, so kat sini trademark lah nah uh, logo nah logo uh, dan yang akhir tu adalah uh, copyright nah ha? kalau kita tengok sini pattern tu pattern nah uh, kalau kita tengok dia sebenarnya dia adalah uh, untuk to protect nah product or process nah okey uh, kalau copyright dia nak protect uh, artistic works nah literary works lah uh, dan trademark logo sign slogan color design nah okey so kalau kita tengok kat sini kita boleh agaklah yang ni nah yang ni masuk mana nah jadi soalan-soalan mungkin dia keluar macam tu dia tanya. Nah. Ha? Okey, seterusnya soalan yang ketiga, computer ethics is uh, the act of damaging computer software deliberately. Boleh bagi satu ni. Tak ada boleh bagi ada. Nah, ni. Sat-sat -sa ada, ada satgi -sa ada soalan nak bagi hadiah. <laughs> Sat-sat. Okey. Uh, ha, yang ni the act of damaging computer software deliberately. Sat lah, sat. Um, okay, boleh juga kita bagi yang ni. <laughs> ha? okay, um, kita minta lah. Uh, you all, boleh jawab lah nah, yang ni. Tengok macam mana jawapan dia. Computer ethics is apa yang ni? Uh, boleh jawab sekarang. Ada hadiah, ada hadiah. Ada yang nak jawab tak? Okay. So, oh my jawab dia eh. Tak so, kita tengok jawapan. <laughs> okay, kita tengok jawapan dia nak. Yang pertama tu, the act of damaging computer software deliberately. Tak betul lah nak. Okay so kalau yang tersalah yang kedua dan yang ketiga salah so dia mestilah jawapan dia D lah 2 and 4 eh? So siapa yang dapat D yang pertama ni? Nurul Ifa. Nurul Ifa. Nurul Ifa. Hmm. Nurul Ifa. Okay. So Nurul Ifa boleh tentu hadiah ha? Berapa orang dah dah bagi? Oh dua. Oh dua. Ha, cukup aku kat lagi kuis tiga. Okay nah. Computer ethics are the moral guidelines ah ha, that govern the use of computers and information system eh. Oh yang ni kita boleh satu lagi ni hadiah ni. Okay yang ni boleh dapat hadiah ni. Yang ni dapat hadiah. Okay tu macam sini. The logo and the special takeaway box have been taken to be copied by one of the famous fast food restaurant in Malaysia which of intellectual property right that has been infringed? Okay. Boleh cuba jawab sekarang? Okay, yeah, apa jawapan dah? Okay, so kita tengok jawapan dia eh. So untuk yang ni eh, Uh, dia ada untuk logo dan juga special takeaway box di situ. Nah. Uh, di mana kalau special takeaway box tu dia produk lah. Nah. Uh, produk. Nah. Pattern. Nah. So dia masuk bawah pattern. Dan juga logo. Nah. Kat situ ada pattern. Logo kat situ trademark. Dua dan tiga lah, kan. So jawapan dia dua dan tiga B. Ada Isma siapa Alif. dapat B? Isma Alif. Isma Alif. Isma Alif. Uh, so ismu alif eh ha? ismu alif okey okey yang uh, soalan yang seterusnya choose activities that breach the information privacy ah ha, yang ni tak ada ni tapi boleh cuba jawab choose the activities that breaching the information privacy yang mana choose uh, activities yang uh, breach ha? ah the information privacy Apa jawapan kamu? Okey, so ada yang jawab tak? Ayah yang ni tak ada hadiah lagi nanti. Ada satu lagi sekejap kita bagi satu, lagi, satu, lagi, satu, lagi, satu lagi hadiah dia kat. Sekejap lagi lah nah. yang ni bukan dia nak. So jawapan dia kat sini, choose activities that breach information privacy. Ya, yeah, nak nah snooping into someone else phone screen. Ah, yang ni. Uh. Okay. Okey. So kalau okay, satu salah, C tu lah. Uh, so satu dan dua tu uh, dia A dan B lah antara A B. So dua sebab dia tak ada dalam ni. Eh. C dalam ni kita tengok. C dan D tak ada satu kan. Uh, so dia salah lah kita tahu kan. So antara A dan B. Satu dan dua atau satu dan tiga. Satu dan dua atau satu dan tiga. Huh? Uh, jawapan dia satu dan dua. Eh? Huh? Oh, nah, nah sebab kalau kita tengok sini log in logging out nah after using check checking mail lah email at using public counter computer ni Yang ni yang ni dia dia tak salah nah nah dia tak ada masalah lah, nah Okay okey okey so kita habis dah topik tiga sub topik lah nah okey dan topik yang terakhir ada satu lagi hadiah nah satu lagi hadiah okey cak eh Topik seterusnya ialah uh, netiquette lah. Nah netiquette. Okay. Okey ya. Ah oh, ya sat sat. Okey, kat sini uh, kita boleh tengok ada satu lagi dia nanti. Okey. Untuk netiquette, ha, dia ada dua learning outcome. Identify the rules of netiquette dan juga apply the rules of netiquette in the given scenario. Nah, ha. ha, ni definition dia. Nah, ha. code of acceptable behavior user should follow while on the internet. Nah, ha. okay. Soalan yang pertama. Nah, ha. kita tengok di sini. Identify two netiquette rules that must be abide by uh, based on Figure 4. Kita tengok kat sini. So kita tengok di sini adalah email. Nah, ha. email. Okay. Itu recipient dan di situ adalah subjek. Nah. So kat sini apa dia punya rules. Nah. Rules uh, kita tengok situ kita boleh kata use meaningful subject lines lah. Nah. Uh, nah. Dan seterusnya do not use all capital letters. Nah. Do not use all capital letters. Okay. Uh, which is equivalent to shouting. Dan kemudian be polite. Nah. Avoid offensive language. Nah. Okay soalan yang kedua. Soalan yang kedua, okay, kat sini the table shows a conversation between primary school student with uh, his class teacher in a chat room. Nah, so dia dalam chat room lah. Nah, so identify three rules in etiquette Nah, uh, against the, the above chat uh, conversation, so kita boleh kata yang pertama, do not use all capital letters. Nah, dan yang kedua, be polite. Dan yang ketiga, use proper. Uh, grammar lah nah. Use proper grammar and punctuation. Okay. Soalan yang ketiga, we can practice netiquette in the following places except kat mana ni? Except mana mana? Chatting online using email, WhatsApp group, find information using search engine. Yang mana satu? B so accept this to accept lah nah so chatting online yes kita boleh practice netiquette nah dia tapi dia nak yang accept nah so bila baca jawab, uh, soalan tu kena hati-hati nah uh, b using email yes uh, yang ketiga whatsapp group yes nah Dan yang akhir tu find information using uh, search engine no lah nah. so jawapan dia yang tu lah d nah uh, accept nah yang keempat Knowing etiquette will help you to Apa dia? Be polite Avoid uh, yang mana satu Be polite, avoid uh, offensive language Read the message before you send it Turn off the monitor huh? Be polite, yes. Nah, avoid offensive language, yes. Read the message before you send it pun, yes. Nah, so yang ketiga tu tak? Ayat yang, yang terakhir tu bukan? Nah, eh? kenapa? Ha sebab dia adalah uh, area of computer ethics dan ha, green computing nah. Ha. Okey, uh, yang akhir, soalan yang kelima. Ah uh, sini ada hadiah Ada hadiah. Okey, boleh tengok eh ha, sekarang. Okey, uh, boleh mula jawab sekarang? Which of the following statements do not follow netiquette rules? Make negative comments that touch uh, someone's personality on Facebook react someone's private email assume material is accurate or up to date did not react to negative comments on social media so kita jawapan dia dia nak apa kat sini dia nak do not tau do not follow uh, etiquette rules ni nah kan, ha? ha, Yang tu betul lah dia yang dia tak follow lah ha? do not follow etiquette rules kan so kalau dia dia kenapa dia kena untuk avoid sending or posting flame kan yang kedua Uh, read someone's private email pun ha? Dia pun dia uh, sama juga lah Yang ketiga Assume material is accurate Or up to date nah, Yang ni salah lah lah Dia tak Yang ni dia bawa, bawa area of computer ethics lah Information accuracy Dan yang akhir tu Did not react to negative comments on social media uh, Yang ni pun dia Yang ni dia follow lah Tapi soalan dia dia not do not follow nah, uh, Do not follow netiquette rules So satu dan dua. Siapa yang dapat A? Jawapan siapa dapat A? Kita tengok Sat. Yang mana satu pun tak tahu. Tuan moderator boleh tuan tengok lah yang mana satu yang dapat A ni. Yang mana lah? Siapa yang, uh, yang tadi A uh, yang mana satu tak tahu lah. Yang paling dapat A tadi. Dah tak boleh nak agak dah Nurain uh, Nur Ain Azwo, eh bukan ada lagi atas eh. Airin. Yang mana satu eh. Rizwan. Khairun Khairul Nisak eh? Tuan moderator pun dia pasang tak yang mana satu? Jawapan A ni sok, eh? Khairul Nisak eh? Ah yang saya dah pin dah tu Kak Ada. Yang mana? Oh, dah ada. hmm, uh, um, pelajar Li Zi Ying. Oh, nah. Ini paling, paling oh, jadi awal. Tak, jadi tanya orang lah kepada pelajar yang berkenaan lah. Okay, uh, so itu sahaja nah dah nak tinggal lagi 10 minit nah so alhamdulillah kita dah selesai so itu saja daripada saya malam ni so kita ada satu lagi nah jangan jangan ke mana-mana kita ada satu lagi hadiah daripada saya bukan daripada saya daripada unit nah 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 sebab peruntukan tu lima nah jadi satu lagi boleh dapat untuk boleh jawablah soalan daripada kuis nah kuiz sekejap lah yang akan di eh dipaparkan di aa uh, ni ya kuisis lah huh? kuisis jawab soalan kuisis so tu sahaja terima kasih semua good luck you all semua terima kasih okey baik terima kasih kepada ahli panel yang kedua aa puan Adawiyah aa binti Adenan. jadi aa uh, untuk the next aa uh, <coughs> activity kita ada kuisis aa uh, so you all tunggu Uh, soalan akan dipaparkan sebentar lagi. Okey. Uh, yang tak menang untuk uh, kali ini untuk untuk uh, acara quiz. jadi uh, you all sabar untuk dapat hadiah cabutan bertuah uh, kita ada Roda Impian uh, sebentar lagi. Uh, sabar, sabar. Okey. InsyaAllah okay ah sat tunggu sebentar quizis akan ah dipaparkan sebentar lagi Ada masalah teknikal lah sebentar sebentar Okey, uh, sekarang dah belas kah? Okey, quizzes dah dah dipaparkan. So, pelajar-pelajar uh, boleh start menjawab. Kita bagi masa dalam tempo 10 minit. InsyaAllah. Dari situ kita akan dapatkan pemenang-pemenang uh, apa -pemenang, pemenang untuk uh, cara quizzes. Okey, boleh ready lah. Boleh, boleh start menjawab. Uh, yang telah kita pin di, di, di komen tu. Baik, sebentar lagi kita akan umumkan pemenang untuk kuis. Okey, uh, link a uh, boleh dapatkan di uh, di ruangan komen eh. Okey. Boleh start menjawablah. Okey, uh, 10 minit. Uh, Okey, kita beri masa 10 minit. Uh. sementara uh, yang lain-lain tolong jawab. Uh, hadiah kita ada kat sini. Uh, tiga hadiah uh, istimewa untuk malam ini untuk uh, <coughs> untuk fizis. dan ditambah pula dengan hadiah cabutan bertuah. Okey, hadiah cabutan bertuah uh, sebanyak lima hadiah kita bagi. Ha. Uh, sabar ya, eh, tunggu semua. Mana tahu ada hadiah apa melancung ke apa ke. Kalau ada rezeki kamu, uh, boleh melancung. Okey, kalau tak ada rezeki, ha, uh, bolehlah serat sepuluh, seribu sen saja malam ini. Okey uh, keputusan uh, okey kita kita telah dapat ke uh, pemenang pada malam ni kita boleh dapat pemenang okey senarai di hadapan uh, okey okey masih lagi bergelut di situ ya uh, masih ada masa lagi Okey kita akan cuba uh, screen share. Uh, tapi ada masalah teknikal sedikit so kita harap bersabar. Okey. insyaAllah Sabar itu separuh pada iman. Okey. Kira ada lagi. Uh, masalah jam ah. Ha? Uh, traffic jam. Ah uh, tak apa. Ah uh, traffic jam dia slow slow and steady. Tambah-tambah uh, hujan ni, uh, dia lagi jam lah. Okay. Ini yang kata, yang dinamakan rezeki. Kalau ada rezeki kita ada lah. Jam tak mana pun. Kalau ada rezeki kita ada. InsyaAllah. Uh, Pakat-pakat doa lah. Bagi Allah mudah. Urusan kita. Uh, sementara kita nak share screen kat situ. Okay. Uh, Okay ramai sekali kita punya uh, peserta, uh, so kita harap-harap uh, pelajar-pelajar semua dapat bersabar. Sementara uh, sebentar lagi, uh, okay kita dah ada uh, keputusan, uh, insyaallah sebentar lagi nak keluar. Lah. Oh di sini pun je Eh? Uh, dia start terus. Uh, kalau start uh, kita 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 teruskanlah dengan acara seterusnya iaitu hadiah uh, cabutan bertuah. Okey. Uh, saya jalan dulu kot. Uh, saya akan uh, teruskan dengan uh, hadiah cabutan bertuah. Okey, insyaAllah. Baik. Right, uh. Bentar ya. Saya share screen saya dulu. Oh, saya pun stuck juga eh. Bentar eh. Uh, okay Okey. Sabar. Okey. Pelajar-pelajar semua. Kita tengok kat sini. Uh, dekat screen saya. Uh, okay Okey. Boleh nampak tak? Uh, saya tanya sahabat saya. Nampak tak? Okey, eh, kalau ikutkan ada di sini. Jadi, uh, satu. Okey. Yang lain bersedia pun tahu ada 600 ratus uh, student. Uh, tengok nama-nama kamu. Kalau kamu boleh uh, nampak nama kamu, uh, kamu hebatlah. Okey, try. Okey. Peserta apa uh, penang pertama kita tengok siapa yang kita tengok siapa yang kena. Okey. Dia pun krik-krik juga eh. Alright. Okey. Ah, uh, pemenang pertama uh, Nur Syamila binti Manaf. Nur Syamila binti Manaf. Okey. Okay. Oh, okey. Ya ni ya ni lagi lumayan okay. tak? Tuan moderator. ni lagi ribu-ribu ya. Ah, ini banyak ah. Eh. Sebab kita uh, punya modal pun, eh. pun banyak eh kita punya model oh. pun banyak jadi kita akan bagi kepada <laughs> student. Uh, pada malam ni cukup uh, murah rezeki student-student uh, dan juga uh, ramai penerima-penerima. Okey untuk uh, second uh, pemenang. Okey sabar ya. 600 peserta takkan bagi sikit hadiah. Alright. Kita tengok siapa yang kena. Oh. Muhammad Huzaini bin Muhammad Husin. Ah kalau uh, tuan badan ada sila respon di uh, di comment uh, message eh. Muhammad Husaini eh. Muhammad Husaini bin Muhammad Husin. Ada tak uh, technical eh. Ha Huzaini dengan Syamila Dia... tadi tolong-tolong message. Dia tolong tulis komen. Ah saya tengok, tengok ada ke ha, tak. Kalau kata kalau ada, okey. Kalau tak ada, kita akan the, next video. Eh. Ada? Huzaini. Huzaini dengan Syamila tadi. Tolong komen. Ah. Kalau tak ada, kita kita next lah. Okey. Okey. Uh. Okey, one more. Okey, Ainur Auni binti Ahmad Irwan. Ah, ha, Ainur Auni binti Muhammad Irwan. Ah, ha, yang ketiga, okey minta tolong respon sekiranya awak ada. Kalau tak ada, kita akan ke uh, peserta yang lain pula. Ah, ha, ini bukan kelasmate Ikhwan. Ah, ha, ini nama tuan tubuh badan ni mengaku. Ah, ha, kalau dia ada, mana kata tak ada, tak ada yang menyahut, eh? Uzaini pun tak ada, Syamila pun tak ada. Aa, uh, dan juga aa, uh, Ainur Auni. Ainur Auni. Ada tak? Aa, uh, sekiranya tidak ada online, kita akan pilih pemenang yang lain. Okey. Macam mana aa, uh, sahabat technical boleh on kah? Aa, uh, kita buanglah. Aa, uh, remove ni. Okey. Kita okay, yang seterusnya pemenang kita tengok siapa yang kena pada malam ini, siapa yang bertuah malam ini. Okey. Okey. Okay. Muna Hanif Maisara binti Mama Husin. Muna Hanif Maisara binti Mama Husin. Ah, okey sekiranya tuan tubuh ada sila mengaku dan kita akan beri hadiah. Uh, ah. okay. Ada tak ada? So, I know, I know. Okay, Ustaz. Ainul, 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 okay. Ainul ada. Ainul ada. I know. Okay. Ainul Zaini pun ada. Zaini pun, pun ada. Okay. Syarmila tadi apa? Syarmila. Pada dah mahal. Ah. Okay. Next. Kita remove nama, nama ni. Okay. The next person. Okay. Uh, Doa lah banyak-banyak nama kamu naik daripada 600 uh, student kamu yang terpilih pada malam ini. Okay, next winner is Nurul Husna binti Arifin. Nurul Husna binti Arifin, sila mengaku, sila ambil hadiah kamu. Okay, Munah Hanis, ada. Dah berapa dah? Okay. Uh, ada boleh lagi kah? Kita... Kita tunggu Syamila tadi dengan yang last ni lah. Nurul Husna ni. Ada ada tadi Muna Husna tadi ada. Ah Muna dah Syamila dia tak ada lagi. Ah Syamila ya, Muna Husna ada dah. Syamila ada. dengan Syamila. yang last tadi siapa dia kan? Ustaz? Nurul Husna. Husna. Muna, Muna. Nuru, Muna ada Nurul hmm. Husna yang last tadi. Oh, oh dah. Ah Nurul Husna, oh, ni Muna ni Okay. Nurul Husna tak ada lagi eh. Okey kita panggil tiga kali kalau tak ada ah tak ada lah. Okey. Okay. Okay. Nah, Nur Husna satu kali, Nur Husna dua kali, Nur Husna. Hmm, banyak kali dah, Ya, tak ada lah. Tidur dah tu. Okey, dah. kita pick nama orang lain. Okey. Camila okay, pun. Okey, dua lagi lah free eh. Ah, ha, dua lagi. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ting sekali okey dah tahu naik nama a uh, tengok-tengok nama uh, Encik Saiful naik uh, ada tak <laughs> okey Anis Farisa dan Syekh Omar okey Anis Faris Omar ada katuan dia a uh, Anis Farisha, a uh, Anis Farisha. Ada tak adik saya dari awal kat sini? Ha, ya. sabar adik eh. Kalau ada rezeki kamu adalah adik eh. Ha, doa banyak sikit. Nur Farisha. Eh Nur Farisha. Apa dia? Anis Farisha. Okey. Tak ada eh. Okey. Anis okay, Farisha. Ada, ada, ada. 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 Okey ya Anis Farisha. Tahniah Anis Farisha. Okey. Last kali eh. Last okay, kali. Lah. Okay. Last kali. Bismillahirrahmanirrahim. Naik nama Ahmad Faizal. Ada tak Ahmad Faizal? Ahmad Faizal. Adik, adik tak tahu. Lee dah. went home. Ah, oh. tak keluar adik. Lee went home. Ah, ini student saya lagi. Ah, ramai ini student saya dapat dek. Li Wen Hong. Okey. Okey, sila mengaku siapa Li Wen Hong. Aa, ada tak Li Wen Hong? Amit Amir Rizudin jangan mengaku Li Wen Hong. Ah. Ha? Okey, Li Wen Hong satu. Li Wen Hong dua. Mana classmate ku ni? Li Wen Hong tiga. Okey. Li Wen Hong tak ada ah? Ha? Boleh eh? Kan nak uh, kita nak ni yang lain. Macam mana? Technical? Boleh ke? Ada okay. lebih? room. Ha, Li tak respon juga ni. Okey, kita next ah. Eh. Kita cabut satu lagi last. Okey last. Boleh kot dapat Kak Amir Izuddin ke Kak Adik tadi. Ha. Okey, kita ha. tengoklah. Okey. Ya, last sekali. Oh, ini Go Yan Han. Ah. Ini pun uh, kelas saya juga. Oh, banyak lah ya. Ah. Marah. Ah, Yan Han. Ah, pakai kabel ni. Mana Yan Han? Tadi tengok nama dia ada. Tak ada juga. Go Yan Han. Cepat. Go Yan Han cepat. Tidur juga ke? Go Yan Han. Go Yan Han satu. Go Yan Han dua. Go Yan Han, Go Yan Han tiga. Okay. Next. Ah, ada tak? Ada tak? Ada. Ah, nak habis apa ni tak tahulah. Adalah. Ada tak? Ada tak? Ada ada. ada, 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 ada. ada. Go Yan Han ada. Ada? Ha? Ada. Ah. Okay. Okay, so okay, dia uh, ada benda awal lah maknanya. Okay. Yang ni, yang ni last. Ha, uh, hadiah daripada saya. Ha, uh, saya nak sumbang satu hadiah untuk peserta yang bertuah pada malam ini. Okay. Ha, uh, saya sponsor eh. InsyaAllah. Ha, uh, banyak. Kalau nak banyak, kita banyak pakai duit Saidina. Alright, saya eh. Okay. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Nak, nak, bagi juga dekat Amir Zudin tu. Tak pun dekat Amin. Adib. Suden student student saya juga. Ha. Okey, kita tengok Muhammad Akil Zarif dan Muhammad Zamri ha. okay. Akil telah dapat juga. Ah. Ha. Okay, esok belanja nasi lemak dah lah Okey, ada tak? Ah Akil Zarif. Akil Zarif. Ah siapa yang punya tuan badan? Okey, Akil Zarif. satu akhir zarif dua akhir zarif tiga ada okey ni afiq nama dia apa akhir dengan akhir jauh Akil. afiq dengan akhir jauh <laughs> okey kita kita pilih lain eh ini akhir akhir zarif saya okey ada okey akhir zarif ada okey malam ni okey ada Baik, okay, alhamdulillah. Ah. Uh, Okey. Selesai yang uh, Ustaz. Okey. Ya yeah, saya. Tambah lagi satu hadiah, Ustaz. Tambah satu lagi daripada Ah, ha, uh, tapi saya nak bagi saya nak saya nak bagi dekat Adib tadi, Adib Jafar Oh, Adib Jafar eh? Adib satu. Jafar dengan Ah, ha, saya bagi lagi Amir, satu. dua. Amir Izrin. Amir Izrin. Amir Izudin. Ya, anda di antara saya orang yang menunggu daripada, daripada Y. Ah. Uh, Okey. So okay, kita nanti... ada boleh... Uh, berapa? 8 pemenang lah. Kan Ustaz? Lapan pemenang. Okey betul. Ah, ada extra 3 tadi daripada saya okay. satu uh, dan juga daripada dua pada uh, Cik Saiful eh. Jadi uh, uh, apa? Student-student tersebut sila jumpa uh, dengan Puan Syafiqah untuk tuntut hadiah uh, dan juga ada yang tadi tu ada 3 orang tu Uh, bertutup dengan saya dan juga dengan uh, Encik Saiful eh. Uh, ya saya uh, pemenang untuk kuis sudah ada. Uh, pemenang kuis sudah ada. Okey Alhamdulillah. Okey siapa di antara pemenang-pemenang yang bertuah pada malam ni? Jadi kita nak. Uh, pemenang, pemenang, pemenang pertama. Okey. Uh, saya share screen lah Ustaz. Okey boleh. Silakan. Toman quiz yang pertama. Okey. Uh, tolong salin, uh, tolong tik nama pelajar-pelajar tersebut. puan Shafika. Okey. Nampak, puan? Tak clear ah. Uh, saya baca eh. Okey, boleh. Yang pertama, uh, tempat pertama adalah uh, Nasuha. Itu saja yang dia letak nama, Nasuha kenasuha okay, ha. tempat kedua ismahani azmi ismahani azmi uh, okay. tempat yang ketiga okay. nur aisyah tempat yang ketiga nur aisyah eh nur aisyah binti safari safari itu saja okey saja okey tiga nama yang bertuah pada malam ini insyaallah boleh jumpa, boleh tuntut uh, hadiah anda semua dengan Puan Syafiqah uh, binti Saidin. Okey uh, saya rasa uh, cukup lah untuk setakat malam ini jadi kita bersyukur uh, Alhamdulillah uh, kerana uh, program kita berjalan dengan lancar sekali dan semoga bengkel yang malam-malam ini memberi banyak manfaat dan bekalan yang cukup untuk kita hadapi PSPM 1 pada 9 Disember nanti. Jadi uh, sebelum kita berakhir, saya mohon sekali lagi kepada student-student uh, untuk mengisi borang penilaian. Uh, borang penilaian eh yang tolong pin eh. uh, Jadi eh dah, dah pin dah, kita pin sekali lagi. dah dah dah. Ah oh, dah eh. Okey. Saya harap uh, you all semua dapat isi barang penilaian, uh, kehadiran dah diisi, penilaian pun mohon diisi. Jadi kalau tidak ada apa-apa, saya mohon maaf di atas kekurangan dan kesilapan uh, okay. segala apa yang baik daripada Allah Subhanahu SWT dan segala apa yang tersilap, terkasar, eh, terlawak, apa, saya mohon maaf. Okay. Jadi kita sudahi uh, bengkel kita pada malam ini dengan tasbih kafar.